before we start, usually memang saya suka share a quote from my favorite mathematician, one of my favorite mathematician, about Josh Polya. It is about, dia kata, beauty in maths is seeing the truth without effort. Apa maksudnya sini means, awak nampak apa beauty in maths tu, bila awak faham benda tu without effort. Okay, meaning, usually student tanyalah, macam mana saya boleh jawab cepat-cepat, apa, dengan cikgu lain, Miss macam mana, Miss, saya tanya sana, Miss dapat jawab, okay. Sebabnya, it's not because kita orang pandai, well, we are, but sebabnya kami faham benda itu, okay. Same with you as well, sebabnya bila awak, contohnya bila awak UPSR ataupun PT3, even waktu tu maybe awak rasa susah maths tu, but now, looking back, bila apa awak, adik awak tanya ke, ada kawan awak tanya ke, soalan tu awak jawab je. Okay, so I want you to be at that stage. Sebabnya if you're further your studies in engineering or in science related field, apa-apa sajalah, pergi matrik dalam bidang sains saya semua, memang awak akan belajar lebih lagi, more. Okay, jadi looking back nanti awak rasa senang je sebenarnya differentiation in SPM tu. Okay, rugi je aku tak skor dulu. So I want you to be at that time, your future you to be now. Okay, tak nak apa delay your kefahaman tu. Kenapa nak delay? Fahamkan sekarang. Right. So before kita mula, sebelum kita berkenalan kan, kenalan dengan topik ini, saya suka juga untuk tunjukkan dokumen standard kurikulum dan pentadbiran. Apa tu dokumen standard kurikulum dan pentadbiran, or the SKP, and I think this page also been shared by Cikgu Noraini, okay, last 2 weeks. This is cover dia kalau merah macam ni, okay. This is our syllabus for the whole maths topic, okay. So kalau tengok kat sini, memang ada first time lah awak jumpa geometry ni, calculus ni, okay, about topic differentiation, okay. So although it is first time, okay, tapi sebenarnya prior knowledge ni it's not just about calculus. Ada benda-benda lain lagi, okay. Calculus ni yang awak belajar ni, sebab it's dekat first time, sebabnya yang awak belajar ni bila masuk universiti nanti lagi complicated calculus ni. This is pre-calculus sort of, okay. Hanya basic-basic dia sahaja. Okay, so I want you to set mindset yang ni basic saja, kenapa tak faham lagi? Macam tu. Okay, should be simple. Okay, sebabnya okay, kita tengok soalan-soalan SPM kan. Because my students, okay, not my current student lah, my ex-student pernah tanya saya. So memang tak faham lah differentiation integration ni. Boleh tak dia tak nak terus topik ni, tak nak jawab dalam SPM. Okay, but if you look at this, okay, if you look at all these numbers, saya dah tuliskan daripada tahun 2003 hingga tahun 2019. Kenapa 2003? Sebabnya this is syllabus lama, KBSM, okay, until 2020 sebenarnya, tapi 2020 paper dia masih tutup, jadi tak ada. Ini untuk differentiation saja. Okay, kalau paper 1 tu, on average, at least 2 questions out of 25 during this time. And kalau paper 2, section A ada keluar sekali-sekala, dan section B ni dia couple together dengan usually dengan integration. Okay, which reminds me, don't forget untuk differentiation dengan cikgu Fauzi hari Isnin ni nanti. Okay, so awak rasa bila saya tanya balik student tu, so awak target apa untuk SPM ni sebenarnya? Nak A+ lah, because nak scholarship kijang apa semua berbagai tu kan. So awak rasa awak akan dapat A+ ke? Awak tak jawab 3 soalan sampai integration lagi 2-3 soalan tu, are you sure you can get A+, and are you sure you get full mark for other type of question? Barulah dia kata. In fact, jangan kita betulkan mindset kita dulu sekarang seperti itu mula. Jangan anggap differentiation integration ni susah. Bila awak cakap susah lah je ni. Okay, kalau awak buat handout yang saya bagi before this, contoh-contoh saya ambil tu contoh yang senang-senang sahaja. Okay, in fact kalau soalan-soalan SPM ini, kalau awak tengok ni, dia ada bertabur-tabur lah. Ada soalan yang susah, ada soalan yang senang. Okay, dan rugilah kalau tiba-tiba soalan tahun tu yang senang ialah soalan differentiation. Okay, kita tengok contoh-contoh soalan yang senang tu macam mana. Dan soalan yang susah tu, sebabnya level difficulty tu definitely still 532. 5 soalan senang, 3 soalan sederhana dan 2 soalan susah. Tengok soalan susah tu topik function lah katakan.
yang awak suka. Tak pasal je, atau linear law. Okay, now I'm not, as long as awak faham, mana-mana topik pun, you should be able to answer it lah. Alright. Okay, jom. Tak apa, nanti kita jumpa lagi benda ni. So, prior knowledge, walaupun this is the first time awak jumpa calculus ini, komponen calculus ini, tapi dia menggunakan prior knowledge before this pada. Okay, yang paling utama ialah menggunakan dalam chapter the straight line, form 3. Okay, dalam pemahaman awak tentang gradient ini. Okay, so yang gradient itu kita akan guna banyak kali dalam sesi kita sekarang lah, on our session now. Kita akan jumpa banyak kali gradient ni. Okay, gradient of something. Okay, and then also saya nak pemahaman awak tentang angles and tangents of circle. Okay, tak melibatkan circle sebenarnya, tapi saya nak awak faham apa itu tangents itu, apa yang dimaksudkan tangents itu. Okay, dan juga ini awak dah revise dengan cikgu Suhaila, geometry at Math Form 4 hari itu. Okay, dan dalam geometry itu yang saya ambil ialah when two straight lines L1 L2 are perpendicular to each other, if and only if M1 M2 equals to -1. So yang perpendicular ini, sebabnya yang perpendicular ini kita guna untuk normal nanti. Okay, dan coordinate function as well. Okay, dengan cikgu Norella. Yang dalam coordinate function ni waktu awak belajar tentang maximum minimum. Okay, dan dalam coordinate function awak belajar maximum minimum menggunakan completing the square method. Okay, now another way to find maximum minimum tu. Alright. Dan juga nampak saya tak ada kaitan, but also speed and acceleration. Why? Sebabnya speed ni ialah rate of change of distance. Okay, and acceleration ialah rate of change of speed. So saya nak ambil yang part rate tu. Okay, something to do about rate. Okay, so jom kita recap balik. Okay, for those yang dah belajar Form 5, of course kita recap balik. Kalau yang Form 4 first time jumpa, if you are sebab hari tu pun ada yang ingin nak masuk nak belajar, bagus. Okay, so jom kita tengok balik. So dalam differentiation ini, okay, for your syllabus first kali awak akan belajar tentang limit. Okay, so limit itu, what is value of limit as variable approaching 0. Okay, dan from that limit, the idea of limit itu, kita akan find the first derivative by using first principle. Okay, so first benda kita belajar tentang limit. Okay, now kita masuk kepada first derivative, yang differentiation tu sendiri. Okay, dan dalam differentiation itu, awak belajar for the first derivative, awak belajar how to derive the formula for y equals to ax power of n. Okay, dah risau dah, because waktu saya jadi moderator, semua orang asyik tanya, nak kena belajar ke dia nak belajar? Yes, sebabnya dalam SKP. But lucky for you, okay, untuk differentiation, bukan untuk topik lain awak kena tengok topik lain lah. For differentiation, hanya ada satu saja derive formula, which is y equals to ax power of n, and awak derive itu by induction sahaja. Okay, nanti kita tengok contoh. And next kita belajar tentang algebraic function, first derivative for algebraic function, and then kita akan belajar tentang chain rule, product and quotient rule as well. Okay, and then second derivative. Okay, habis tentang the derivative of it, kita masuk tentang application of differentiation tu. Okay, application dia kita akan belajar 4. Satu tentang gradient of tangent. Okay, dalam gradient of tangent tu kita akan cari equation of tangent and equation of normal. Dan next kita akan belajar tentang application of turning points. Apa maksud turning points? Okay, dan macam nak cari turning points. Ada dua cara. Okay, by sketching tangent and second derivative. Okay, dari sini kita akan dapat mean or maximum value tu. Dan next kita akan belajar tentang rates of change. Okay, so rate of change ini akan menggunakan chain rule tu. Okay, chain rule ini. Okay, yang kita akan belajar tu dia apply yang chain rule itu. Dan last step dia ialah small changes and approximation. Okay, where small changes ialah half chain rule. Okay, saya panggil dia half chain rule sebabnya kita guna separuh saja. Okay, delta y approximately dy dx times delta x, and kalau approximation tu is just y plus delta y. Okay, hopefully this jot down your memory sikit lah. Kalau tak revise lagi, nampak ingat lupa, tak apa. Okay, if you are new for differentiation, okay, so this
sort of saya simplekan our syllabus for differentiation inilah. Okay, banyak lagi benda lain, but essentially this yang kita akan belajar for the dalam less than 2 hours ni. Alright, so again kita masuk tentang limit. Okay, apa tu limit? Okay, let's say you have a graph here. Okay, points there. Okay, boleh nampak lah, tak nampak. You know, you can kalau on phone awak boleh pinch in, pinch out. Okay, untuk zoom in, zoom out. So ini 18. Okay, ini 24. Ini 32. Ini 41. Ini 5.5. So as you can see, dia berkurang separuh daripada 8 jadi 4, jadi 2, jadi 1, jadi 5. So limit tu maksudnya as the idea of let's say kita ambil as x, this is but ni x as x getting bigger, okay, nilai y ini, okay, nilai y ini makin kecil. So saya nak awak dapat idea tu. Okay, so as x tu makin besar, okay, as x getting bigger, value of x ni kan dari 1, 2, 3, 4 makin besar. Value of y ni makin kecil. Dari 8 jadi 4, jadi 2, makin berkurang separuh. So as x getting bigger, y ini approaching 0. Okay. Hopefully awak dapat idea limit tu. Okay, don't worry, kita akan yang ni dari segi graphically dan kita tengok daripada segi table graph. Okay, kita masuk example 1A. Okay, ini yang awak dalam handout awak lah. Okay, so determine the limit value for each of the following functions. So they ask you to find the limit of 1 over x as x approaching 0. Okay, so kalau kita tekan calculator, okay, kalau kita tekan calculator ni 1/0 keluarlah undefined, okay, ataupun keluarlah math error. Baik, saya tekan calculator kat sebelah ni. Okay, 1 bahagi 0 ialah math error. Okay, so macam nak tahu dia ni? Okay, you cannot just simply substitute. Okay, so kita buat table. Let's say kita buat table. So table tu bentuk macam ni. Okay, x dia 1. Sebabnya x tu makin menghampiri 0. Sebab tu saya buat x equals 1, 0.1, 0.01. So dia menghampiri 0. So kira for 1 over x. So 1 over 1 is 1. 1 over 0.1 is 10. Okay, 1 over 0.01 is 100. 1,000, 10,000, 100,000, 1 million, 10 million, and so on. So as x, yang x ini makin lama makin kecil, makin menghampiri 0. Awak rasa 1 over x ni makin menghampiri apa? Okay, so yeah, makin lama besar sampai tak terhingga. Okay, this means it's the limit for 1 over x as x approaching 0 ialah infinity. Okay, dia bukan undefined, bukan error lah, dia infinity. Okay, sebab dia makin besar. Alright, so itu kalau for 1 over x. Okay, let's have a look at kalau yang example 1b. Okay, determine the limit value for each of the following functions. Okay, so for limit as x approaching 0 for x cubed minus x over x square minus x. Okay, ada soalan yang awak boleh substitute terus. Yang ni kalau substitute kan kosong tolak kosong per kosong tolak kosong. So kosong per kosong. Yang tu pun undefined juga. So infinity juga ke sir? No. Okay, kalau kosong ke per kosong bukan infinity. Okay, dia jadi math error. Okay, so macam nak buat ni? Okay, kalau nampak this is by experience lah. Okay, sebabnya ada dua cara saja. Kalau kena factorize something ataupun kena direct conjugate or something. Okay, but in this case kena factorize lah. So factorize dia, how to factorize? Just factorize x keluar. Okay, dan kalau nampak x square minus 1 ni, okay, kaitan apa dengan x minus 1? Oh, actually x square minus 1 tu sama dengan juga dengan x minus 1, x plus 1. Okay, so macam mana saya tahu? Sebab student biasa tanyalah macam nak buat, sebabnya in maths general lah, dia tak ada step yang by step yang awak kena ikut. Step 1 kena buat ni, step 2 kena buat ni. No. Okay, that's why kena buat latihan banyak-banyak. Buat latihan, lagi faham awak. Okay, this is by experience. Okay, nampak, oh this is ialah x minus 1, x plus 1. Okay, so ini and this can cancel out lah. Okay, boleh cancel out ni. This one and x dengan x. Okay, so cancel out, akan tinggalkan x plus 1 saja. So for limit x approaching 0 for x plus 1, awak ganti saja x ini 0. So 0 plus 1 ialah 1. Okay, so
Okay, saya nak take a moment sekejap. Kalau awak kena bayangkan graf ni macam mana? Graf kan x cube minus x over x square minus x. Macam mana agak-agak rupa dia? Okay, kalau kena bayangkan, kalau dalam losai tak belajar kan, x square tambah y square tu dah bulat-bulat lah tadi macam mana. Agak graf dia macam mana? Okay, saya bagi contoh, graf dia ialah sebenarnya straight line saja. Okay, sebab dia sama dengan x plus 1. Okay, cuma dia tak ada value x equals to 0 here. Okay, x cannot be equals to -1, sorry. Okay, dan kalau tengok sini dari segi graf pun, okay, as x approaching 0, dia akan mempilih 1 sini. Okay, saya tulis zoom sikit lah. Okay, as x approaching 0, dia akan mempilih 1. Tak kisah dari kiri atau kanan, dia mempilih 1. Okay, so ni kita dah cover syllabus kita ialah investigate and determine the value of limit of a function when its variable approaches 0. Okay, kenapa saya masukkan juga snippet from the SKP ini, syllabus ini, sebabnya sepatutnya limit awak hanya approaching 0. Saya tahu dalam textbook itu sampai approaching 1, approaching nombor-nombor lah. Okay, I can safely say lah, dia takkan tanyalah dalam SPM kita. Sebabnya dalam syllabus awak dia nak 0 saja. So tak boleh nak tanya nombor lebih-lebih lah sepatutnya. Okay. But kalau SX approaching nombor lain-lain tu, just get ready sajalah. Okay, don't worry. Alright. So, okay, this is my students. Okay, my students sekarang kat dalam dewan sekarang diorang. Hopefully lah sambil dengar. Okay, so Yvette pagi tadi pun saya sempat tanya. Okay, kalau cikgu awak bertanya, what is dy dx? Okay, this is kalau student yang dah belajar lah. What is dy dx? Sebabnya differentiation dy dx. Differentiation dy dx. So, apa itu dy dx? Okay, tadi pun saya tanya dalam kelas. This is jawapan dia orang. Okay, jawapan dia orang kata, reduce power, sir. Okay, okay. And ada yang cakap power turun ke depan. Okay, okay. Dan ada yang cakap gradient tangent. Okay, okay, dapat idea. And ada yang cakap juga maximum minimum. Okay, tak salah. It's one of the application. And rate of something. Something tu apa tak tahulah. Something. Something. Okay. Collectively, all of them are correct. Okay. Betul semua tu. Power turun ke depan, gradient tangent, maximum minimum, rate of something. But apa sebenarnya dy dx tu? Okay. So, saya harap dengan explanation saya sekarang ni, awak fahamlah dy dx tu apa. Because it's all this sebenarnya. Dy dx tu all this. Cuma dari segi graphically dia, geometrically dia macam mana. Okay, jom kita tengok dulu. Okay, kita tengok gradient of a tangent. Okay, gradient of a tangent, tadi dah kita prior knowledge ni nak tahu pasal tangent. Tangent tu kalau dalam circle, touch the curve at one point. Okay, so similarly, dia touch the curve at one point. Okay, so kalau saya nak point dekat 1, 1 ni, okay, point 1, 1 ni. Okay, so kalau saya nak kira gradient, saya ada graph ni, saya nak kira gradient, saya kena lukis satu straight line yang agak-agak kena dekat 1, 1 ni sahaja. Koordinat 1, 1 ni. So saya lukis lah. Okay, saya lukis, saya dapat graph yang kali hijau ni, garis yang kali hijau ni. Okay, so I get the green line, the green straight line. So saya nak kira gradient of it. So macam nak kira gradient of a straight line, y2 tolak y1 lah. Okay, y2 tolak y1. Minus x2 tolak x1. Okay, so ini adalah titik 5 tolak 1 over 3 tolak 1. So dapat gradient of this tangent line yang hijau ini. Okay, dapat 2. So gradient of this tangent ialah 2. Alright. So, itu baru satu titik, satu-satu. Kalau titik yang kedua pula, kalau titik 2, 4. Okay, okay, nak kena buat lagi sekali. Okay, so kena lukis garis tangent dia. Okay, garis tangent tu nak kena lukis. Okay, dapat garis yang purple tu. Okay, garis. Ni kalau atas graf ni awak lukis. Saya atas test komputer ni boleh lukis pakai PowerPoint ni. Okay, so pun kira lah dia punya buat triangle. Nak buat triangle, buat triangle. So kena buat triangle y2 tolak y1 over x2 tolak x1. So akan dapat 4. So gradient of this purple line is 4. Okay, so ni baru 2 point. Macam mana kalau lagi ada banyak point lagi? Saya nak setiap titik merah saya nak kira tangent dia. Teman-teman kalau yang kat sini ni. Yang ni tak apalah, senang 1, 1 ni 2, 4 kalau yang kat sini. Nak kena lukis semua ke gradient tangent ni? Yang ni, yang ni, yang ni, yang ni, yang ni. All those line ialah tangent to the curve at that point. Okay. So
kita nak kena lukis ke gradient tangent tu? Dah lah nak kena lukis. And in fact kalau nak kira tu mungkin susah lah sikit sebabnya kalau ini sebab titik kena kan koordinat. Tapi kalau yang macam ni biru ni kat mana tak kena mana-mana. Kalau yang merah ni tak kena mana-mana. So it's difficult dan juga boleh inaccurate juga. Okay. Ni accurate lah sebab kena titik-titik. But yang ni tak kena titik. Macam point-point berapa ni. So ada tak satu macam nak kira gradient, satu cara untuk kira gradient tu semua. In a way a function to represent the gradient tangent. Untuk every point ni, okay, ni sikit saja. Untuk every point on the curve, ada satu function yang to represent the gradient of the tangent at every point. So the gradient of the tangent itu, the function itu, ialah dy dx tu. The idea of it. Kita nak cari function for gradient tangent untuk semua titik. Okay. Hopefully saya tak pergi laju sangat lah. Okay. Kalau laju, remember you can always pause benda ni, replay balik. Okay. So sekarang ni, tadi saya kira satu tangent, yang ni kira satu tangent. Gradient of the tangent kat titik 1, ni kat titik 24. Tapi macam mana kalau saya ada banyak titik? Nak kira satu-satu ke tangent dia? Kalau yang ni senanglah sebab kena titik-titik. Tapi yang lain-lain ni tak kena titik. Boleh jadi inaccurate semua. Salah. Okay. So sekarang ni the idea of dy dx tu ialah dia represent a function to represent all gradient of the tangent at all point on the curve. Itu. So kita tengok balik macam mana datang idea itu. Okay. Kita guna idea of limit for differentiation. Okay. So sekarang ni kita ambil satu contoh. Okay. Ni bukan tangent. This is just 2 points on a curve. Still curve sama Kita ambil curve yang sama. Y equals to x square. Ni ada 2 point. This is 1, 1. This is 2, 4. Okay. So garis yang pink ini bukan garis tangent. This is just a straight line saja. So kalau saya nak kira gradient of this pink line ni, garis PQ ini sama saja. Maknanya Y2 tolak Y1, 4 minus 1 over 2 minus 1. So saya dapat 3. This is gradient for this pink line. Okay. Okay. Macam mana kalau point Q tu makin dekat ke P? Okay. Dia still on the curve tapi makin dekat kat P. Kita tengok yang kedua. So dia makin dekat kat P. Sekarang ni point Q ialah 1.5 and 2.25. So let's calculate the gradient. It's not a tangent yet. Dia belum tangent lagi. Dia kena 2 titik lagi tu dekat P dengan Q. Okay. So nak cari dia, tangent dia 4 minus 2.25 over 2 minus 1.5. So akan dapat gradient of this pink straight line ialah 3.5. Alright. Kita lagi dekat lagi dengan P ni. Q ni lagi dekat dengan P. Dekat 1.9, 3.61 lah. Lagi dekat dah ni. Okay. So macam gradient dia just sama. Gradient for line PQ tau. So gradient for line PQ ialah 4 minus 3.61, 2 minus 1.9. Okay, so dapat 3.9. Okay, so gradient dia semua tu macam nak carilah. Okay, Y2 tolak Y1 which is difference in Y over the difference in X. Okay, sama semua ni pun difference in Y, difference in X. Yang ni pun difference in Y, difference in X. Okay, so kalau tengok sini, okay, sekejap saya pergi ke satu ni, website ini. Kalau tengok sini, contoh yang sama, this is Y equals to X square juga. Okay, cuma point P and Q, cuma Q belah sini, Q dari kanan, nombor besar sikit. P ni still dekat 24. Okay, Q ini dekat 636. Okay, S point Q ni makin dekat dengan P. Okay, kalau perasan, sini dia belum jadi tangent ni, dia makin dekat dengan P. Dia akan menjadi garis tangent dekat point P. Okay, saya go slowly lagi sekali. Q ni asal point jauh lah. Okay, line PQ. Tapi SPQ, line Q tu makin dekat dengan P. Okay, makin dekat dengan P. Okay, bila dia menghampiri P, okay, dia akan jadi gradient line PQ tu sama dengan gradient line untuk gradient of tangent kat P tu. Okay.
Gradient tangent dekat P kita dah cari tadi kan dalam example sebelum ni. Okay, saya tunjuk balik. Example sebelum ni, di sini kita dah cari gradient for P. Ya. Ni 4 ni kan. Gradient tangent dekat P. Dekat 2, 4 ni lah. Okay. So, here, okay, Q ni makin dekat dengan P. Okay. So, SQ ni makin dekat dengan P. Okay, dia akan menghampiri, kalau tengok sini pun gradient PQ ni, dari 3, jadi 3.5, jadi 3.9, dia menghampiri 4 sebenarnya. Okay, tapi dia Q ni tak boleh jadi kat P, sebabnya kalau jadi Q ni P, dia akan jadi apa? 4 tolak 4 per 2 tolak 2. Jadi 0 per 0 tadi kan kita dah tahu dalam limit kita adalah apa? Math error. So dia tak boleh jadi P. Q tu tak boleh jadi point P, dia menghampiri P. So in a way, kalau kita boleh tahu, kita boleh faham jugalah, okay. Dia sebenarnya S delta X ini, delta X apa? Delta X ialah difference in X. Maksudnya X2 tolak X1 tu, perubahan kecil pada X tu, dia makin lama makin kecil. Ni. Jarak dia kat sini panjang ni, lepas tu makin pendek. Ini macam tak nampak dah ni, pendek. Okay, ini dari segi graphically. Kalau dari segi nombor pula, kita tengok sebab ini numerator X2 tolak X1. So 2 tolak 1, 1. Okay, lepas tu jadi 2 tolak 1.5, 0.5. Okay. And then 2 tolak 1.9, 0.1. So tengok yang apa numerator dia, pembahagi dia, dari 1, 0.5, 0.1 dia menghampiri 0. Okay. So we want to take that idea as the delta X approaching 0 untuk mencari first derivative using first principle. Okay, yang delta X semakin lama makin kecil tu. So, that means gradient tangent dekat P ini, okay, gradient tangent dekat P itu sama dengan gradient PQ, okay, as delta X ni approaching 0. As delta X ni makin kecil, sampai 0, dia menjadi gradient tangent dekat P. Okay. Hopefully awak dapat lah sebab saya tak boleh dapat feedback awak. Okay. So, dari idea itu kita akan dapat dy dx itu sama dengan limit for delta y yang difference in y over delta x as delta x approaching 0. Ni first principle lah ni. Okay. So, nak cari delta y itu adalah function for perubahan kecil dalam x tolak dengan perubahan yang asal dia macam mana. Okay. Hopefully you get the idea of first principle tu macam mana. Alright. Ini dari segi gambar dia, saya terang dari gambar dia. So dari segi algebraically dia macam mana? Okay, ni kita tengok contoh example 2A. Okay, first derivative using first principle. They ask you to find the first derivative by using first principle by following the function ini y equals to 2x. So first thing nak buat apa? Okay, saya ikut cara buku teks given y equals to fx equals to 2x. So saya ada delta y, saya nak kira macam mana? Delta y ialah f perubahan kecil dalam x ini, kita tolakkan dengan fx yang asal. Okay, sebab dalam x ada perubahan kecil. X plus delta x tolak dengan fx. So masukkan kalau x ni x plus delta x, ini pun x plus delta x. So akan dapat 2x plus delta x minus 2x. Itu adalah delta y. Okay, so kita expand dia punya bracket tu, akan dapat delta y equals to 2x plus 2 delta x minus 2x. Okay, tadi limit tadi kita nak dapatkan delta y over delta x kan. Okay, so maksudnya saya, yang ni boleh cancel ni, 2x dengan minus 2x ni. Hapuskan. So tinggal delta y over 2 delta x. So divide both side with delta x, sebabnya nak dapatkan delta y over delta x, kita dapat delta y delta x equals to 2. So daripada pemahaman kita tadi, dy dx ialah limit for delta x approaching 0 for delta y over delta x. Okay. So kita gantikan delta y delta x apa? Dengan yang inilah kita dapat ni. Sama dengan 2. So akan dapat sini 2. So delta x tak ada delta x sini. So 2 lah jawapan dia saja. Okay, kalau guna formula pun differentiate y equals to x dapat 2. Ni example 2A. Okay, kita tengok example yang complicated sikit lagi. Okay.
Same thing, find the first derivative of this function, y equals to 2x square plus 1. Okay, tadi delta y macam nak cari, x plus delta x tolak dengan fx. Okay, so masukkan x plus delta x ni, dalam x ni. So kan jadi 2x plus delta x square plus 1 minus fx apa? 2x square plus 1. Okay, so yang ni nak kena expand. Okay, yang ni yang pelajar-pelajar kata susah, sebenarnya bukan susah. Differentiation susah, yang susahnya algebra dia, aku nak expand tu. Okay, so kalau faham, x plus delta x square ni ialah x square plus 2x delta x plus delta x square. Ini saya kembangkan. Okay, yang 2 dengan 1 tu still ada lagi. Okay, expand lagi, akan dapat, buka kurungan semua. Okay, akan dapat 2x square plus 4x delta x plus 2 delta x square plus 1 minus 2x square minus 1. Okay, hapuskan mana-mana yang patut. Akan dapat tinggal dengan delta y equals to 4x delta x plus 2 delta x square. Okay, sama macam tadi sebab kita nak cari delta y over delta x. So kita divide both sides with delta x. So we have, in fact saya factorize, tapi kita akan dapat delta y over delta x equals to 4x plus 2 delta x. Okay, kita akan guna benda ni dalam nak cari dy dx. Dy dx tadi yang kita dah faham dari idea of limit tadi. Okay, as dy dx sama dengan limit for delta y over delta x as delta x approaching 0. So kita ganti delta y delta x ni dengan yang ini, kita akan dapat 4x plus 2 delta x as delta x approaching 0. So dy dx dia, so ganti saja delta x equals 0 dalam ni. So aku dapat dy dx equals to 4x. X ni tak berubah sebab yang berubahnya delta x saja. Which is kalau kira guna formula pun, differentiate ni biasa. In fact, dah student saya kelas tadi pun tak rasa yang first principle ni. Dia differentiate biasa je. Dapat 4x lah. Okay. Tapi kenapa nak kena belajar first principle semua ni? Okay. Sebab nak pemahaman awak itu. Okay. Sebab lepas ni semua, after this, okay, saya faham awak pening-pening lalat sekarang ni. Saya faham your constraint, your condition awak sekarang lah. Okay. So after this, tak ada dah. Guna formula saja. In a way. Tapi kena faham lah. Datang dari mana dy dx tu. Okay. Sebabnya kalau furthermore, kalau engineering semua, kena faham lah. Sebabnya delta y, delta x ni akan relate dengan partial differential semua. As you go further, datang balik yang first principle ini. Okay. Alright. So kita settle all those tentang first derivative of using first principle and limit and everything. Okay. Next kita masuk, kita nak menggunakan differentiation itu. Okay. So first thing first, dia suruh derive formula. Okay. Before tanya moderator saya, ni masuk tak dalam exam? Masuk. Sebabnya memang ada dalam SKP ni. Derive the formula of first derivative inductively for the function y equals to a x power of n. Memang masuk. So boleh ditanya dalam exam. Okay. Sebab dia ada dalam syllabus. Tapi as I mentioned earlier, dia ialah inductively. Inductively macam mana? Yang awak belajar dalam logic reasoning tu lah. Dalam mathematics. Awak belajar induction and deduction. Okay. So induction ni macam ni lah. Awak ada function y equals to x. Dibagi. Dy dx dia ialah 2. Function dia y equals to 2x square. Dy dx dia 4x. Function dia 2x cube. Dy dx dia 6x square. Function dia y equals to 2x power 4, dy dx dia 8 power 8x power of 3. So pattern dia macam mana? Okay, awak kena carilah pattern dia macam mana. So pattern dia kalau yang first line ini, dia ialah dy dx dia sama dengan 2 times 1 times x 1 minus 1. Yang ada x sebenarnya, x power of 0, which is 1. Okay, kalau yang kedua pula, ni ialah 2 darab 2 darab x 2 minus 1. Okay. Because awak dah hafal kan formula dia. I'm sure you know this already. Kan tadi dah ceritakan dy dx apa power turun ke depan lah, tolak 1 lah. Yang ni lah. Okay. So inductively, awak akan dapat conclusion dia ialah for if y equals to a x power of n,
then dy dx equals to an xn minus 1. Maksudnya yang tadi lah, n ni power turun ke depan, power kurang 1. Okay. So ini, before tanya juga tak ada dalam formula sheets. So yang ni kena hafal lah. Okay. Tapi kalau dah biasa dalam topik differentiation ni, this is like macam asam garam kehidupan. Dah biasa guna. In fact, every time soalan lepas ni kita guna differentiate ni. Okay. Alright. So, again, saya nak tekankan kat sini satu benda. Okay. Formula yang guna ini, y equals to a as power of n, dia ada constraint, dia ada rule dia. A itu ialah constant, tak ada masalah. Any number, constant maksudnya any number, can be any number. Even pi is a constant as well. Tapi limit dia ada n is an integer. Okay. Kenapa saya nak stress benda ini? Sebab ini dalam syllabus, n integer tu. Sebab contoh dalam buku teks, dia ada yang cert lah, ada yang kuasa 1/2. Bukan salah buku teks tu sangat, okay? Mungkin dia kurang faham kot. Tapi dalam SPM, dia takkan tanyalah n tu cert ke apa ke. Okay, ini untuk cikgu jugalah sebab saya faham, saya pun pernah buat soalan yang cert apa semua. Bila saya baca SKP sebabnya n tu kena integer. Maksudnya kuasa dia kena 2, 3, 4, kena nombor. Kena integer. -1 pun boleh lagi sebab -1 is integer. 0 tak, 0 is integer as well, tapi bukan level awak lah. So kalau ada dalam contoh buku teks yang cert tu boleh ignore kot. Tapi awak nak boleh buat, okay? Boleh ignore. Sebabnya yang benda-benda macam tu yang tak boleh buat betul terus macam menyampah dengan differentiation ni. Padahal bukan salah differentiation ini, salah algebra dia sahaja. Okay, salah kat algebra juga. Okay, keep blaming orang lain je. Alright, tak apa, kita settle derived by induction. Next, kita masuk kepada example 3. Okay, example 3 ni ialah first derivative of algebraic function. Maksudnya kita guna formula saja, this one yang kita dah derive tadi kan. Okay, if y equals to ax power of n, then dy dx equals to a n x n minus 1. Okay, this is one way saja, bukan if and not if. Dia bukan terbalik, tak boleh. Okay, dia ada yang tu integration nanti awak belajar dengan cikgu Fauzi hari Isnin. Okay. Banyak aku promote ni, boleh masuk lagi Isnin ya. Alright, so this is example 3, is in your handout. Question 3 in your handout. They ask you to find the first derivative for each of the following with respect to x. Okay, so nak kena guna saja formula ini. Okay, awak ada y equals to 3x power of 10. So ini akan dapat dy dx dia sama dengan 10 turun ke depan dan minus 1. Okay, yang ni awak belum differentiate lagi. So sini dah differentiate, kuasa dah berkurang tu, awak kena tulis dy dx kat depan lah. Because I have student yang ditulis sama dengan semua. Padahal yang ni awak dah differentiate. So kena tulis lah dy dx kat depan. Okay, so akan dapat dy dx equals to 30x power of 9. Okay, nanti yang A. Yang B pula, okay, dia dalam fx. Fx equals to x cubed plus x power of negative 2 plus 1. Okay, yang ni y, so macam mana fx pula ni? Okay, this is another variation of function sajalah. Okay, so kalau y dia akan jadi dy dx. Kalau fx ni jadi apa? Akan jadi f prime x. So f prime x equals to, okay, yang ni awak buat term by term. Maksudnya satu-satu. Okay, term by term by term. So kalau x cube ni just 3 turun ke depan, 3 minus 1. Yang ni tak apa, masuk syllabus sebab n tu integer, negative 2 is an integer. So negative 2 turun ke depan dan negative 2 minus 1. Dan ni tak ada x macam mana? Ada x dia kosong sebenarnya. Okay, x dia kosong. Dan kosong turun ke depan dan minus 1. Okay. Dan sebenarnya kalau dah terror nanti awak tahulah differentiate 1, 0 lah sebenarnya. Sebabnya kosong anything multiply with 0, you get 0 lah. Okay, so kita kemaskan dia sikit. So dapat f prime x equals to 3x square minus 2x power of negative 3. Okay, this is the first derivative. Okay, bukan dy dx lah in a way. The first derivative. Okay, okay. So kalau yang C ni pula macam mana? Okay, they ask you to find the first derivative of this. Tak ada, it's not a function pun ni. The expression saja ni. Tak ada y, tak ada fx, sampai semua. Macam nak buat? Macam nak tulis? Buat dia boleh buat. Macam nak tulis? Because I find my students is still lacking in writing this. Okay. Dia tak faham pun macam nak tulis ni. So nak differentiate this whole expression. So cara tulis dia ialah kena differentiate this whole thing lah ni. Differentiate this.
Macam ni ada y kan, so dy dx. Yang ni ada the whole thing, so the whole thing over dx. So ni cara tulis dia. Okay, saya terangkan tiga-tiga je ni sebab ni memang dalam syllabus. Yang ni cara dy dx, yang ni f prime, yang ni d dx ni. Alright. So, macam nak differentiate ni? Okay, kalau dah belajar, nak kena guna quotient rule ke? Not necessarily, boleh guna quotient rule boleh, tapi tu jalan panjang lah. Okay, kalau saya dekat kelas sukalah, pergilah nak pergi ke DS, tapi yang pusing pergi Padang dulu, pergi koperasi, tak sampailah DS tu, instead of pergi directly. Okay, so tak payahlah, jalan mudah ada kan. The more panjang jalan kerja awak, the more mistake you are prone to make. Okay, yalah, jalan jauh lagi lah, salah darab, salah tulis. Right. So how to do this, kita pecahkan. Sebabnya ni denominator dia one term sahaja. So kita boleh pecahkan dia jadi 1 over x square minus 2x cube over x square. Okay, ini boleh pecah hanya jika denominator dia satu term sahaja. Okay, so pecahkan, then simplifykan, and then saya tak suka kat bawah, saya buat naik atas, jadikan dia x power of negative 2. Easier for me to nak turun kuasa ni, tak tahu kuasa dia naik ke turun ke macam mana ni. Okay, so naikkan ke atas dulu. So you have differentiate this. Okay, bila dah differentiate, ni belum differentiate lagi ni still simplify saja. Bila dah differentiate this expression, tak adalah di dx dia sebab dah differentiate. Okay, sebab tadi pun saya check kerja student saya pun dia tulis lagi di dx ni. Tak, awak dah differentiate. So dah differentiate, tak ada apa, tinggal yang ni je lah. Macam ini kan, awak tu lagi dy dx kan, tak ada. Yelah, kepala dia lah, kepala tajuk dia lah dy dx. This one, kepala tajuk dia, this one lah. Okay, so bila dah differentiate, tak perlu tulis d dx lah, dah differentiate. So simplifykan, awak dapat negative 2x power of negative 3 minus 2. Okay, disclaimer, kalau tinggal sampai sini pun dah betul, tak ada masalah. Okay, this is correct already. Okay, tapi kalau nak teruskan lagi, boleh teruskan lagi, sampai sini pun boleh, sampai sini pun boleh. Okay, just be careful, sebab sini negatif, bila factorize negatif ni, yang ni dia ditambah. Okay, dan juga negatif tu make sure either ada kat tengah ataupun kat numerator sahaja, tak boleh ada dekat denominator. Okay, tapi kalau tersalah pun dalam SPM, as long as awak tak buat hashtag, as long as you don't indicate the final answer, you should be fine. Okay, kalau tak indicate final answer tu, tak ada masalah. Alright, okay, let's settle yang example 3. Okay, so we move to example 4. This is to use chain rule, first derivative of composite function using chain rule. Okay, so how to find the first derivative of this? Y equals to 2x plus 1 power of 5 ni. Okay, saya ajar cara betul dia dulu cara panjang dia dulu. Okay, so first thing you should do ialah awak kena letkan yang dalam kurungan ni with another function lah. So in this case, let u equals to 2x plus 1. So that y sekarang ni akan jadi u power of 5. Sebab kita gantikan 2x plus 1 ni dengan u. Okay, so kita akan dapat, kita kena carilah du dx equals to 2 dengan dy du lah. Sebab ni, yang ni u dengan x. That's why du over dx. Sebabnya, bila orang ingat je first derivative, y dengan x lah. First, tak semestinya. In this case, u dengan x. Okay, so kita cari du dx. Yang case yang ini pula, y dengan u. So, y kepala, y as the subject. So, kita cari dy du lah. Dapat. Menggunakan formula yang sama, sebab dah terror tadi kan. Tak payah nak saya buat 5, turun u 5 minus 1. Dah terror kan. Boleh terus 5u power 4. Okay, yang ni pun dah terror juga. Okay, dah tahu 2. Alright, so chain rule tu datang dari mana? Sebabnya awak nak first derivative of the following with respect to x. So awak nak dy dx sebenarnya. So dy dx tu ialah chain rule-nya. Sebabnya nak cari dy dx. Dy dx tu equals to, okay, dy du times du dx. Awak nak kena membentuk chain rule ini. In a way, dia bukan sebenarnya. In a way, macam awak boleh potong du ni, tinggal dy dx. So dy dx sama dy dx. In a way. Macam itulah anggapan dia. Tapi salah sebenarnya. Tapi kenapa wujudnya chain rule tu? Okay. Shell dia macam ni. Dy dx sama dengan dy over du times du over dx. Okay.
We will be using this a lot dalam application nanti. Alright. So, bila dah wujudkan chain rule itu, dy dx kita nak cari. Dy du apa? Dy du dah cari kat atas ni tadi. Dan du dx apa? Du dx ni ini. Dah ada juga kat atas. So, we just replace everything. Dy du dengan 5u power of 4. Dengan du dx ialah 2. Awak akan dapat dy dx dia equals to 10u power of 4. Okay. Nampak macam betul lah sikit. Tapi, ada u lagi kat sini. Ni x, ni y. So, ada u lagi. So, how? Ganti baliklah. U ialah awak sama dengan 2x plus 1. Okay. So, u sama 2x plus 1. So, awak akan dapat, ganti baliklah. 10 kurang dengan 2x plus 1 power of 4. So, inilah jawapan dia. So, if you want to first find the first derivative of this is the answer. Alright. So, this is cara panjang dia lah. Saya kena tunjuk juga sebab I want you to know the idea behind the chain rule itu. And this chain rule ni. Chain rule ni. Okay. Tapi ada yang simplified version dia. Okay. In fact, kalau tadi kelas saya round-round, semua pakai simplified version dah. Okay. Which is, awak anggap this whole thing, y equals to 2x plus 1 power of 5 ni, as a y equals to ax power of n lah. Okay. That means, kuasa dia turun kat depan. Kuasa dia turun kat depan 5. Dan kuasa dia berkurang 1. Cuma tambahan dia, dia kena darab dengan differentiate yang kat dalam kurungan. Okay. Dia sama macam differentiation biasa, cuma bertambah dia. Okay, ini kuasa turun ke depan, kuasa tolak 1 dan kena darabkan dengan yang dalam kurungan tu. Differentiation dy dx dalam kurungan. Okay, which is 2 lah. Okay, so akan dapat sama juga 5 darab 2 ialah 10. So 10 times 2x plus 1 power of 4, same. Okay, cuma yang ni jadi berapa step jadi? 1, 2. Yang ni jadi berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Maka dia sama je. Okay. So, if you understand this, boleh terus ke sini. Tak ada masalah. So, markah dia terus dekat sini. Dekat sini markah dia kalau dalam SPM. Ataupun dalam experience. Alright, set example 4. Move on to example 5. Okay. Example 5 is involve product rule. Okay, apa product rule? Ini product rule dia. Dy dx equals to v du dx plus u dv dx. Okay. Saya tahu dalam buku teks dia pakai u dv dx plus v du dx. Tapi saya buat v dulu sebab saya tak nak awak tertukar dengan quotient rule nanti. Okay. Sebelum awak tanya moderator saya, formula ni ada ke dalam senarai rumus? Tak ada. Ini kita kena hafal. Tak ada. Tapi good thing is, awak tak perlu dirah benda ni. Okay, tak ada. Tak ada dalam syllabus perlu dirah benda ni. Kena hafal je. Okay. Tapi berdoalah mana tahu keluar dalam minta awak ditunaikan, keluar dalam list of formula. But kalau awak faham tak perlu pun. Okay, guna je. Okay. So how to do this? Bukan same thing. Similarly lah. Okay. Gantikan composite function ni maksudnya macam mana? This is composite function. This is product rule. Maksudnya awak ada satu expression darab another expression. Okay, something darab something. Okay. So nak kena kembang susah. X kuasa 3 banyak tu. Boleh expand tapi X kuasa 3 nak kena darab lagi sekali. Banyak kerja. So how to do this ialah boleh guna product rule. Okay, product rule tu what you need is first ialah let y equals to uv. Okay, let y equals to uv. So yang ni u, yang ni v. Okay. So means u equals to 1 minus 2x dan v equals to x square minus 2 power of 3. Okay. So sama lebih kurang sebab nak dapatkan du dx dengan dv dx kan. Jadi du dx dia sama dengan negatif 2 dan dv dx dia okay, yang ni dah simplified tadi kan, dah belajar. Ketiga turun depan, darab dengan differentiate kat dalam. Differentiate dalam ialah this time 2x x square minus 2 differentiate dy dx dia dapat 2x. Okay. So dapat 6x equal 6x times x square minus 2 power of 2. Okay. Gunakan product rule itu, masukkan everything sebab nak cari dx. V ni sama dengan apa, U ni sama dengan apa, du dx apa, dv dx apa, masukkan dalam formula ni. Awak akan dapat ni. Masukkan saja semua. Okay. Dan dalam SPM, kalau berhenti setakat ni, dah betul. Okay. Soalan ni dah lama tak keluar tau macam ni. Dia, soalan direction dah lama tak keluar. Last keluar pada 2004. Which is zaman saya yang SPM. Okay. Lepas 2004 tu tak keluar-keluar lagi. 2020 pun
As far as I know tak keluar. Okay, saya tak boleh disclose sebabnya 2020 soalan sulit tertutup. Okay, sulit, bukan sulit, tertutup. So, berhenti setakat ni pun dah dapat markah, full mark dah. Kalau betul lah, semua betul. Cuma if you want to go further, boleh factorize keluar, x square minus 2 ni keluar semua, ni dengan negative 2 pun boleh keluar. So factorize 2 dengan x square minus 2 square. So ini akan tinggal 1. Ini tinggal negative 1. Ini akan tinggal 1 minus 2x times 3x. Okay. So, yang ni lah paling simplify dia, paling simplified dia. Okay, kalau guna fret alpha pun dia bagi jawapan lebih kurang macam ni. Okay, so don't fret, don't macam alah nak kena simplify tak faham lah, ni algebra tau semua ni. Okay, part differentiation kita dah settle dah ni, ni differentiation dia. Okay, awak dah faham sekali ni dah betul dah ni. Cuma yang kalau biru ni untuk extra sahaja, tak ada masalah. Okay, saya bagi tahu juga lah. Alright, now moving on to quotient rule. Okay, quotient rule. Quotient rule similarly macam product rule tadi. Okay, tadi kalau dx quotient rule ialah tambah, tapi sekarang ni tolak. That's why saya nak letak apa, kalau macam tadi saya nak letak apa, v kat depan, sebabnya nak suruh hafal satu benda saja, v du dx plus u dv dx. So kalau yang quotient ni v du dx minus u dv dx over v squared. Dia ada tambah dia over v squared tu. Okay, so similarly, okay, awak let y equals to u over v. Okay, okay, yang ni lupa. Ada student saya tadi, okay, ni macam bukan student tapi tak apa beritahu nama kan, tak apa. Dia pergi buat macam yang tadi, oh ni boleh pecah sir, boleh pecah. So akan jadi y equals to x square per 3 minus x square per 4x. No, tak boleh. Okay, tolonglah saya cancel lah. Okay, tak boleh. Okay, sebab kalau yang boleh pecah tadi bila dia apa, yang numerator tu yang satu term, denominator satu term, tapi ni yang denominator 2 term ni tak boleh. Right. So u equals to x square dan v equals to 3 minus 4x. Okay, so du dx dia dapat 2x dan dv dx dia dapat negative 4. Usually kat sini pun ada satu markah ni. Kalau K1 ni K1 dah kira sebab buat satu differentiation already. Either this or this dapat satu markah dah biasanya. Okay, so masukkan semua benda dalam formula. Okay, masuk saja sampai sini. Okay, sampai sini pun as I mentioned tadi earlier, supposedly dapat full mark dah ni. Okay, tapi sikit je lagi ni nak simplify, tak perlu factorize apa-apa pun tadi yang ni. Okay, yang ni hanyalah kembangkan, expand all those brackets. So you have this, okay, and minus ax square plus 4x, awak dapat minus 4x square. Yang ni boleh factorize x keluar, 2x keluar ni dapat yang ni. Okay, cantiklah sikit. Okay, doesn't matter as long as awak tak indicate this final answer, takat ni pun dah dapat full mark dah. Keyword dia jangan indicate final answer. Okay, tak payahlah tulis hashtag ke garis ke apa, tak perlu. Alright, kita move to example 7. Bawa example 7 ni. Okay, this is about second derivative. Okay, so what does it mean second derivative? Differentiate 2 kali. That's it. Okay, so ada order y equals to x square plus 1. So cari dy dx dia. Dy dx ialah 2x. So kalau second derivative means differentiate lagi sekali ni 2x ni. So simbol dia sajalah saya perkenalkan. Dia ialah d square y over dx square. Okay, sama dengan 2. So kalau fx akan jadi f prime prime. Gitu. Okay, so differentiate lagi sekali, itu saja. Okay, so kita pergi ke example 8, kita nak guna. Okay, this is clone SPM 2004. Saya kata clone sebabnya saya ubah sikit soalan dia. Ubah kedudukan je. Okay, essence dia sama je. Okay, so you given y equals to x square plus 2x plus 7. Find the values of x if x square d squared y dx squared plus x plus minus 1 dy dx plus y equals to 8. Macam, kali imbas kalau tengok ni macam susahnya. Apa benda pun tak tahu lah. Nak buat macam mana ni? Nak differentiate macam mana ni? Okay. So, itulah
jangan you baru dah tengok benda ni rasa kelam kabut dah. Padahal kalau tak tahu sangat pun differentiate je. Nama lagi topik differentiation kan. Kalau differentiate tu most probably awak dapat K1 dah, 1 markah lah. Okay, kemahiran 1 dapat markah. So cari je. Y equals ni yang dapat dy dx dia dapat 1 plus 2. Simple, takkanlah yang ni tak boleh buat. Differentiation biasa je ni. Differentiate term by term. Okay. So dia nak d squared y, ni second derivative. So kena differentiate lagi sekali. So dapat 2. Sama macam tadi. Okay, so dapat 2. Alright. So nak buat apa? We just plug in all yang d squared y ni dengan yang ni. Yang dy dx ni dengan ini. X kekal lah. Yang y ni dengan ini. So ganti masuk semua ini. Masuk dalam ni. Dy dx masuk dalam ni. Yang d squared y dx square ni masuk dalam ni. So ganti je x square ni jadi 2. Dy dx ni jadi 2x plus 2. Yang y ni jadi this whole thing. Sama dengan 8. Now, nampak macam boleh selesaikan kan? Okay. So how to solve this? Kena expand, simplify dulu lah. Expand semua. Okay, slowly. Don't worry, nota ni saya akan bagi dalam apa? Group Telegram nanti. Okay, don't worry. Kalau tak faham lah. This is algebra part semua ni. Kena tolak-tolak. Okay, dapat 5x square plus 2x minus 3 equals to 0. This is solving quadratic sahaja. How to solve quadratic? Saya boleh factorize lah ni. Kalau boleh factorize. Okay, 5x minus 3, x plus 1 equals to 0. Okay, yang factorization kena buat lah. Jangan tunjuk tak boleh terus tekan calculator. Bagi tinggal calculator tak boleh. Okay, dan dapat x equals to 3/5. X equals to -1. Okay, so memang tak ada apa. Nak cuba find the values of x. So this is the values of x sajalah. Okay, if you notice memang saya tak letak comma, saya tak letak and, saya tak o. Saya memang kalau saya tulis macam ni lah. Okay, you can copy my style of writing. Sebab saya tulis lagi atas ke bawah. Okay, yang ni pun tak ada tulis o and. Sebabnya maka dia nak dua-dua, both. Okay, alright. Now, moving on. Okay, ni kita masuk pada soalan SPM dah. Okay, yang border hijau nampak semua ni, semua tu soalan SPM. Okay, kalau dah buat handout tu, yang part belakang sikit tu. This is soalan SPM 2005, question number 19, paper 1. Okay, given that hx equals to 1 over 3x minus 5 square, evaluate h prime x. H prime maksud second derivative 1. Okay, so nak kena cari h prime x dulu, lepas tu cari h prime x. So nak guna quotient dulu ke ni? Nampak macam quotient kan? Tapi sebenarnya, okay, quotient tu boleh as I mentioned, tapi jalan panjang lah. Tapi ada jalan senang dia, I'll just, sebab ni satu kat atas ni in case dia satu lah, kalau dia x kena gunalah quotient dulu, tapi kalau dia a constant saja, a number, boleh jadikan dia hx equals to 3x minus 5 power of -2. Okay, so yang ni sort of macam simplified chain rule tu, yang kuasa -2 turun ke depan. Okay, tolak 1 dan darab dengan apa, differentiate dalam kurungan. Okay, alright, so dapat dapat h prime x equals to -6 3x minus 5 power of -3. Okay, so nak kena differentiate lagi sekali, second derivative, differentiate lagi sekali, akan dapat, okay, ni 3 turun ke depan, dan ni 3 tolak 1, dan darab lagi sekali dengan 3, differentiation yang kat dalam ni. Okay, dapat, simplify kan, dapat 54 times 3x minus 5 power of -4. Okay, so nak kena buat macam mana? Sebab nak cari h1 ni. So ganti je lah x sama 1. So bila x sama 1 dengan ni, yang ni pun 1 jugalah. Right? And then you get, tekan calculator, and bila tekan calculator, so dapat h prime 1 equals to 27/8. Alright. Simple kan, nampak macam so, tapi this is fairly simple lah, straightforward punya question. Alright. Okay, it's 9 o'clock, memang halfway, cukup-cukup sebelum saya masuk dalam application of differentiation tu. Okay, kita dah settle, kalau kita patah balik pergi, jadi kita dah settle yang part differentiation tu. Saya nak pergilah, saya nak tunjuk juga. Yang mana? Yang kita dah settle dalam kotak semua ni. Kita dah belajar sampai second derivative. Okay, limit tadi awal dengan second derivative. Now we move on to this application kat luar-luar ni. Okay, for the second half of it. Okay, so kita mula dengan gradient of tangent to a curve. Okay,
Tadi pun dah sebut tangent tu apa. Okay, kalau tengok sini, this is sama juga. Fx equals x square, y equals x square juga ni. Kalau tengok tangent dia dekat negative 2, tangent dia, gradient tangent dia ialah negative 4. Kalau dekat negative 1, gradient tangent dia negative 2. Kalau dekat 0, gradient tangent dia 0. Kalau dekat 1, 2 lah kita kira tadi kan. Yang 2 dengan 1 dengan 2 ni kita kira tadi. 2 and 4. Okay, so kalau tengok sini yang belah negatif ini, okay, means bila gradient tangent yang negatif, graphically, geometrically, awak nampak line biru tu, garis tangent tu macam sengit ke kiri sikit, slants to the left, slanting to the left. Slant tu sengit, sending ke kiri. Okay, dan kalau yang positif ini, okay, bukan nilai S positif, nilai tangent tu positif, dia slanting to the right. Okay, dan juga kalau dia yang 0 ini, dia horizontal lah ataupun parallel to x-axis. Okay, so kita akan guna information ini untuk jawab soalan example seterusnya. Example 9A. Okay, this is application interpret gradient of tangent dulu. Okay, so diagram right shows part of the curve y equals x square plus 1. So mana diagram dia? Ni diagram. They ask you to find dy dx. So dy dx, differentiate je lah. Awak dah terror tadi kan. Ni equation ni pun senang saja. Okay, sebab saya nak awak faham tentang gradient tangent tu dulu. Bukan saya nak faham tentang complication apa, tak ada. Saya tak test lagi juga. Okay, kita nak belajar sekarang. Kita nak belajar topik differentiation. So dy dx equals to 2x. Settle. Okay. So question B. Okay, same thing. They ask you to find the gradient of the tangent to the curve at points A, B, and C. Ni dalam ni. Okay, A, -1, 2, B, 0, 1, and C, 2, 5. Okay. So dari tadi kita dapat dy dx sama tu x. Okay. Dan daripada awal-awal tadi, kita tahu juga dy dx itu ialah gradient tangent. Okay, yang kita dah cari-cari tadi. So dy dx ialah gradient tangent. Kan? So dekat point -1 ni, -1, 2 ni, masuk sajalah x equals to -1 ni. So when x equals to -1, okay, kat sini dulu. So garis tangent ni macam ni, yang garis biru ni. So this is garis tangent dia. Okay, so kita nak cari gradient of it, just masukkan saja dalam dy dx ni, x ni sama dengan -1. So akan dapat -2. Okay, sama macam saya tunjuk tadi lah. Okay, dan -2 ini gradient tangent dia less than 0. Sebabnya soalan C sekali saya jawab. For each of the points, state the condition of the tangent. So condition dia negatif, slant to the left. Okay, sengit sending ke kiri. Okay, untuk point 01 kat bawah ni, okay, tangent dia yang kalau purple tu, okay, then dia just substitute saja x equals 0 dalam dy dx, dapat gradient tangent dia, aku dapat mt equals to 0. So when mt equals to 0, dia horizontal ataupun parallel to x-axis ni. Okay, condition dia. Right, and C, point 25 ni, tangent dia yang apa, purple ke apa ni. Satu lagi ni. Okay, so nak kira gradient tangent dia, just masukkan 2x sama dengan 2 tu dalam dy dx ni. So orang dapat gradient tangent dia sama dengan 4. And dia positif, equals to slant to the right. So kalau dari awal tadi, okay, saya kena kira pakai apa? Kena kira pakai graf, lukis-lukis semua, okay. Koordinat betul ke tak, accurate ke tak. So sekarang kita boleh gunakan dy dx tu. Sebabnya kita tahu dy dx adalah gradient of tangent yang dipresent untuk semua titik. Masuk titik point-point pun dapat juga. Alright, I'll settle example 9. So moving to example 10. This is about equation of tangent and normal. Okay. Dalam handout question 10 lah. Find the equation of tangent and normal to the curve y equals to x square plus 1. Okay, kat sini. Y equals to x square plus 1 at point R12. Kat sini, 1, 2. Sini 1, 2. Okay. So, tangent ni saya sketch kan. This is tak semestinya awak kena lukis kan. Dalam explain tak semestinya kena lukis. Saya nak, lukisan saya ni hanya untuk memahamkan awak sahaja. So, gradient tangent dia yang kali hijau ni. Okay, so kita nak cari equation of this tangent, this equation of straight line ini. Okay, so this equation of straight line, y equals to mx plus c lah, depends macam mana.
Okay, sebab tu one of the prior knowledge kita tadi kena faham the straight line dari topik form 3 tu. Okay, so nak cari apa? Equation of tangent y equals mx plus c, kena tahu m dia. M tu apa? Gradient. So carilah dy dx tu. Dy dx sama dengan 2x. Dan akan dapat when x equals to 1, sebabnya dekat point 1 tu, when x equals to 1, gradient tangent dia ialah 2 times 1, which is 2. So dapat gradient of this green line ialah 2. So kita gunakan, kalau nak gunakan y equals to mx plus c pun boleh nak cari nilai c, ataupun kalau dalam kredit geometri awak guna apa, y minus y1 equals to m times x minus x1 pun boleh. Okay, masuk dalam ni. This is one of way, saya tunjuk beberapa cara. Okay, so simplifykan dia, awak dapat y equals to 2x. So y equals to 2x ni lah equation of this tangent line. Okay, yang kalau hijau tu. Okay, so settle satu part, equation of tangent. Second part, they ask you to find the equation of normal as well. So normal tu macam mana? Okay, so normal tu bentuk dia yang kalau graphically kat sini, yang purple tu normal dia. Normal tu maksud dia tadi, ni yang nak tahu tentang coordinate geometry tu kan, perpendicular. Normals mean perpendicular to tangent. Okay, kat sini dia perpendicular lah ni. So kita dah tahu tadi dalam example sebelum ni, gradient tangent ni adalah 2. So nak cari gradient normal yang m1 m2 times equals to -1 lah. So in this case m tangent, gradient tangent darab dengan gradient normal sama dengan -1. So kita plug in, substitutekan gradient tangent ni sama dengan 2. Okay, so akan dapat gradient normal tu sama dengan -1/2. Okay, dapat gradient of this normal line dekat point 1, 2 ni. Alright, so cari equation of straight line sebagai equation of normal. So masukkan saja, saya guna cara yang ini. Y minus 2 equals to -1/2 x minus 1. Okay, y minus y1 equals to mx minus x1. Okay, saya akan dapat y equals to -1/2 x plus 5/2. Tinggal setakat ni pun dah betul, tak ada masalah. Okay, this is full mark already. Okay, tapi kalau nak give further lagi boleh. 2y sama dengan 5 tolak x. Just be careful lah. Kan kau salah pindah mana-mana tak sepasal je. Salah darab ke negatif salah. So yang penting jangan indicate final answer. Okay, so this is equation, both of these lah. This is equation of normal yang purple itu. Alright. So okay, now okay, saya mention tadi border hijau ni ialah soalan SPM. Okay, so this is SPM 2006. Question 17. Okay, kalau tengok contoh saya tu kan banyak yang SPM lama-lama lah, 2003, 2004, why saya ambil SPM lama-lama? One of the reason ialah soalan tu straightforward, okay, belum zaman kebat lagi. 2, sebab saya nak awak tahu topik ni senang je sebenarnya, okay. Dan 3, kalau pasien dekat-dekat ini 2009, 2018 semua awak boleh cari internet, and then in fact beli buku apa semua kan, okay. Usually student tak dapat yang lama tu, okay. Saya cuba cari yang lama-lama lah. Alright, so let's baca soalan sama-sama. Bagi yang tak faham lagi lah. The point P lies on the curve y equals to x minus 5 square. It is given that the gradient of the normal at P is -1/4. Okay. Find the coordinates of P. Okay. Saya tahu sekarang saya using apa? Komputer. Saya boleh je nak try lukiskan untuk awak, cari apa, guna Desmos, guna plot lah, apa semua tu. But saya dalam exam awak tak ada komputer kan, so how to do this? Okay, without sketching apa-apalah. Yang perlu awak faham sekarang ni garis ni, y equals to x minus 5 square. Lepas tu normal at P, point P tu tak tahu berapa, normal dia -1/4. So nak cari coordinate of P tu. Okay, so macam cari coordinate of P, awak tahu gradient of normal dia -1/4. So something to do with gradient of tangent jugalah. So gradient of tangent ialah dy dx. So nak kena carilah dy dx dia apa. Okay, sebabnya ialah sekarang ni awak topik dari differentiation awak tahu lah kena differentiate. Tapi kalau nak exam awak tak tahu tu topik apa kan. Tambah-tambah soalan 17 ni kat mana dah ni. So
Well, bukan keyword dia lah, awak nampak normal. So, normal nak kena cari tangent. Tangent, the flow of thought tu saya nak awak faham. Okay, tangent. So, kalau tangent, gradient tangent, kena dy dx lah. So, kena cari dy dx. Yang nak boleh cari lah ni. Ini maklumat saja. Okay, so gradient tangent times -1/4 ialah -1. So, awak dapat gradient tangent dia equals to 4. Okay, so cari dy dx dia. Dy dx dia equals to ni ialah simplified ancient rule tu, kuasa turun depan semua, awak dapat dy dx equals to 2x minus 10. Okay, so 2x minus 10 ni ialah gradient tangent. Gradient tangent dekat point P ialah 4. So boleh masuk je lah. Dy dx sama dengan 4. So boleh samakan 2x minus 10 equals to 4. Okay, sama. So solve for x, awak dapat 2x equals to 4 plus 10, x equals to 14/2, x equals to 7. So x equals to 7 ialah coordinates of P. Tapi belum coordinate lagi, nak kena cari nilai y lah. So ganti masukkan 7 masuk dalam y balik. Okay, so awak dapat y equals to 4. So P dia lah 7, 4. Okay, sometimes lah, kadang-kadang budak yang high achiever ni nak laju. So dia nampak 7 tu settle. Okay, kan Cikgu Nuraini dah pesan dalam tips dia, baca balik soalan. Bila dah habis baca balik soalan dia nak apa? Find coordinate of P. So kena cari coordinate of P. Rugi je. Berapa step dengan nak dapat full mark ni? Okay, so yang high achiever tu yang jangan cepat-cepat sangat nak buat. I know you are senang boleh buat. Okay, rugi tak dapat markah. Alright. Now moving on to turning points. Okay, saya gunakan contoh yang sama. Okay, graf yang sama tadi nak cakap tentang turning points. Okay, apa maksud turning points tu? Okay, dalam differentiation tu, turning points means, okay, kalau tengok gradient sini, sini -4, sini -2, sini 0, sini 2, sini 4. So turning points itu bermaksud perubahan yang berlaku dalam gradient tu, gradient tangent tu. So kalau tengok sini -4, -2, lepas tu 0, 2 and 4. Perubahan gradient tangent tu yang berlaku. Ini dari negatif jadi 0 jadi positif. So dekat sini adalah turning points dia. Dekat dy dx equals to 0 tu. Itu adalah turning points dia. Sebabnya perubahan sign for gradient tangent itu dari negatif menjadi positif. So turning point dia dekat 0 itu. Okay. Saya tunjuk lagi satu contoh ni. Okay. Kalau kita tengok dekat belah kiri, this is y equals something lah. Ini dy dx. Tengok yang kanan, tengok yang kiri tu. Kalau tengok sini, okay, dekat point ini, as this point, okay, dari sini gradient tangent, this is tangent dia. So gradient dia positif lah ni. Sebab slant to the right kan. Slope tu gradient nama American dia, slope to gradient. So gradient dia ialah 10.6. Okay. As dia macam dekat lengkuk bawah ni. Okay. Okay. Kalau tengok tu dia makin lama makin rendah kan. Dia akan menghampiri 0 lah kat sini ni. Sini 0. Okay. Dekat bawah ni 0. Okay. So tadi positif. Ni positif. Okay. Jadi 0. Dan sini negatif. Slope dia negatif. Okay. Dan kalau dekat point sini dari negatif kat sini negatif. And then dia menghampiri puncak dia tu. Okay, I know perkataan yang awak nak cakap. Dia menghampiri puncak itu. Slope dia 0 lah sebenarnya. Slope dia 0. Okay. Dan lepas tu dia jadi positif balik. Okay, same thing here. Okay. Positif, 0 and then negatif. So apa yang berlaku dekat sini sebenarnya? Okay, ini adalah kalau tengok dari segi graphically dia adalah kalau ini dari negatif 0 ke positif dia jadi minimum point. Okay, kalau yang ini akan jadi maximum point. Dan sini akan jadi minimum point balik. Ini x04 ini besar. Okay. Dan kalau graf dy dx dia, kalau ni graf dy dx ni graf function tu. Graph of the curve, ni graph gradient function tu. Okay, so dari sini, yang dari mana? Dari sini, negatif, dia sampai kosong, dia akan jadi minimum kat sini lah. Okay.
Okay. Alright, so hopefully awak faham lah. Turning points tu ialah perubahan for gradient of the tangent dari negatif ke jadi positif ataupun dari positif menjadi negatif. Depends. Okay, jom kita sambung. Okay. For example 11A. Okay, application for turning points. Given the curve y equals to x cubed minus 9x squared plus 24x minus 15. Panjang sikit. Okay, find the coordinate of turning points of the curve. Okay, kalau kita dah tengok tadi, kat sini pun, turning points tu bermaksud dy dx equals to 0. Okay, f prime equals to 0. So first derivative equals 0, maksudnya turning point. So dy dx equals 0. Bila cakap je turning points ataupun stationary points ataupun maximum minimum, dy dx equals to 0. Okay, ni lagi banyak orang guna waktu dalam kinematics nanti dengan cikgu Baginda rasanya. Okay, so dy dx equals 0, again, topik kita differentiation kan, kena differentiate lah. Biasanya differentiate ni memang dapat satu markah. Okay, so dy dx equals to 3x square minus 18x plus 24. Okay, differentiate biasa. Okay, term by term. Okay, and then equatekan ni sama dengan kosong. Sebabnya turning point, nak cari turning point tadi kan, sama dengan kosong. So yang ini macam nak buat, macam ni nak mana nak buat, solve lah kuadratik. Okay, factoriskan, dapat 3x minus 2, x minus 4. So dapat x equals to 2 and x equals to 4. So ada dua turning points ni dekat x equals to 2 and x equals to 4. Tapi ni nak apa? Dia nak coordinate. So kena carilah. Masukkan balik dalam y. Y besar ni semua ni. So when x equals to 2 and when x equals to 4, orang dapat y equals to 5 and y equals to 1. So coordinate dia lah 2, 5 and 4, 1. Okay. Ini saya nak tunjuk graf dia saja, tak perlu lukis. Tapi saya nak tunjuk bukan nak buktikan lah. Okay, ni graf dia. So when x equals to 2, 5 ni dia akan jadi in a way maksimum lah. Nampak ni, dia turning point. And this one pun turning points. 4, 1. Okay. Ni nilai graf. Okay, kalau tak tahu. Tapi sebenarnya soalan B, dia suruh cari. Dia suruh tanya. Determine whether each of the turning point is a maximum or minimum point. Okay. So macam nak cari dia maximum or minimum. Okay, ni maklumat kita dapat dari soalan A tadi. Dy dx berapa dengan turning point berapa. Okay, ada dua cara untuk cari determine whether it's maximum or minimum. Okay, saya tahu kalau dalam quadratic function itu awak belajar, awak tengok nilai A saja kan. A itu positif, smile. A itu negatif, masa. So sekarang ni A ni tak tahu berapa, yang mana satu, bukan A yang ni. So dua cara itu, satu cara saja dia menggunakan table. Okay, awak ambil 2 point tu, in this case 2 dengan 4, x equals to 2 and 4. And then cari yang point yang sebelah-sebelah dia, in this case 1 dengan 3 untuk sebelah 2. Dan untuk 4 ni 3 dengan 5. Okay, ni kena buat table lah ni. Dan dy dx dia, apa maksud dy dx? Value of dy dx tu. Maksudnya masukkan x sama 1 dalam dy dx. Sebab kita nak cari gradient tangent dia. So bila masuk 1 dalam ni, awak dapatkan dy dx sama 9. Bila masukkan x sama 2 dalam ni, of course 0 sebabnya dy dx equals 0 kan bila x equals to 2 tadi. When x equals to 3, okay, awak dapat negative 3. Yang 4 ni pun sama, turning point, so dapat 0 balik lah. And when x equals to 5, dy dx equals to 9. Okay, sebab gradient tangent. Kita nak cari gradient tangent sekarang ni. So sign of the tangent, yang ni 9, so positif. Yang ni 2, 0 lah. Yang ni 3, negatif. Yang ni 4 is 0. Yang untuk x equals to 5, positif. Sebab 9, positif. Okay. So kalau positif tadi macam mana? Kita dah tahu dia slant to the right sikit. Okay, so sengit macam ni, condong ke kanan sikit. Okay. Dan kalau 0, dia mendatar. Dan kalau dia negatif, dia slant to the left, sengit ke kiri macam ni. Ataupun menurun lah, kalau baca dari kiri kanan menurun, yang ni menaik. Okay. Kalau 4, 0, 0 mendatar parallel to x-axis. Dan kalau 5, dia sengit ke kanan positif. Okay. How to sketch the graph? Kalau tengok ni, gradient dia naik, and then datar, and then turun. So, graph dia macam ni lah. Curve upwards macam ni. So, this is, okay, for 0.25 ini, this 0.25, okay.
25 ini maksudnya dia ialah maksimum point. Dan untuk point 41 ini pula, okey, dia turun, data dan naik. Dia bentuk dia macam tu. So untuk 41 itu adalah minimum point. Alright. So dah menjawablah soalan dia. Determine whether each of the point is maximum or minimum. Okay, settle. Okay. Another way to do this as well, okay, ialah menggunakan second derivative. Okay. How to use second derivative? Okay. Order dy dx equals to 3x square minus 18x plus 24. So second derivative dia, differentiate lagi sekali lah maksudnya. This square y dx square equals to cx minus 18. Okay. So kita masukkan for x equals to 2 dalam second derivative. Okay, masukkan x equal to 2 akan dapat negative 4. Negative 4 ni is less than 0. Less than 0 dia sama macam apa? Yang value kuadratik itulah. Kalau ni dia akan frown. Dia akan apa? Contohnya jugalah. Dia akan masam. Frown ke apa-apalah. Depends on cikgu awak ajalah. Frown. So ini, point ini akan jadi maximum. Okay, so conclusion dia boleh buat 25 is a maximum point. Okay, how about 41 pula? 41 masuk je lah x equals to 4 dalam second derivative tu. Okay, awak dapat d squared y dx squared dapat equals to 4, which is greater than 0. Kalau dalam kuadratik, means dia positive, so smile. Okay, so dia akan adalah minimum point. Okay, so sama saja kalau guna table ataupun guna second derivative, akan membuahkan hasil yang sama, jawapan yang sama. Okay, you come to the same conclusion. So, which one to use? Up to you. If it does not mention, tak kisah, boleh mana-mana. Tapi kena belajar dulu-dulu lah, jangan prefer one than the other sebabnya kena suruh hands using kalau ada hands tu memang kena gunalah. Hands by using the table method, kalau hands by using second derivative method kena guna. Kalau tak mention, nak guna apa? Up to you. Okay, guna second derivative boleh, guna table pun boleh. Alright, jom kita sambung ke example 12. Okay. Given the curve y equals to x cubed plus 1, find the stationary points and determine the nature of it. Okay, stationary points ni sama macam turning points juga lah. Okay, so okay, kita tengok tadi, stationary point apa? Dy dx equals 0. Okay, so dy dx equals 0, kita cari dy dx lah. Okay, so dy dx equals to 3x square. So 3x square equals to 0, akan dapat x equals to 0. So koordinat dia masukkan, cari, akan dapat 0, 1 lah koordinat dia. Okay, stationary point dia ada satu saja, 0, 1. So nak cari dia maximum ke minimum. Okay, okay, kita buat table. Kita buat table sama macam tadi, 0, 0, x equals 0, sebelah dia apa, negative 1 and 1. Dy dx bila masukkan dy dx negative 1 masuk dalam ni, negative 1 square dapat 1, 3, dapat 3. Kalau 1 pun, 1 square dapat 1, times 3 dapat 3. Okay, so sign of tangent sini positif, sini 0, sini positif. Okay, nampak kan something yang macam apa ni? Okay, sketching of tangent, sini positif, so dia slant to the right. Okay, 0 means parallel to x-axis, dan dia juga slant to the right. Ini macam mana ni? Okay, dia tak ada apa? Minimum ke maksimum ke apa ni? Alright, tak apa. Blur lagi sana nanti. Kita teruskan lagi. Kita cari second derivative. Kita guna second derivative. Kalau tak pastilah. Okay. Cari second derivative. D squared y over dx squared equals to 6x. Okay. Ini second derivative dia. Okay. So second derivative dia, masukkanlah x equals to 0 tadi. So x equals to 0 dapat, second point dia, dapat 0 juga. Macam mana 0 ni? Okay. Bila awak dapat second derivative 0, ataupun awak guna table dapat macam ini bentuk dia, okay. Okay, kita tengok graf dia. Tapi awak tak boleh lukislah graf dalam exam, tapi ni nak cakap lah ni, dekat point 0,1 ni, this is graf dia, x cube plus 1 ni. Okay, so dia dekat sini. So awak tengok ni, dia bukan maksimum, dia bukan minimum juga. Okay, dia ada satu nama lain juga, this is actually, nama dia ialah point of inflection. Okay. Point of inflection ni sama di dy dx equals 0. It is a turning point as well, stationary points. Okay.
Cuma dia bukan maksimum, dia bukan minimum. Okay, so dia ialah nama dia point inflection. So kalau d squared y over dx squared equals 0, ataupun kalau guna sketching table tu dapat naik mendata dan naik, ataupun turun mendata dan turun, dia ialah point of inflection nama dia. Alright, kita teruskan lagi dengan this time example for SPM question 2003 question 15. Given that y equals to 14x, 5 minus x. Calculate the value of x when y is maximum. Ni application dah maximum and minimum values. Okay. So, nak cari maximum minimum tadi, saya dah cakap, oh dia lah dy dx equals 0. So, nak kena cari dy dx. Oh, laju ni sebab nampak macam ni, nak kena guna product rule. So, ya betul, boleh. Boleh guna product rule. Tak salah. Okay, cuma it is much easier kalau awak just expand this bracket saja. Okay, sebab kalau product rule tu lagilah kau buat 2 kali differentiation, salah lah jadinya. Okay, so kita expand dulu bracket tu. Okay, so y equals to 70x minus 14x square. Ni kita expand bracket dulu, belum buat differentiation apa-apa lagi. We just expand the bracket. Now kita differentiate, so kita dapat dy dx equals to 70 minus 28x. Okay, so tadi dah cakap dy dx maximum tu ialah dy dx equals to 0. So just dy dx equals to 0 sajalah. 70 minus 28 x equals to 0. So kita dapat x equals to 5 over 2. Okay, so dah jawab dah soalan dia untuk soalan A ni. Sebab dia nak the value of x saja when y is maximum. So dapat x equals to 5 over 2. Alright, so nak B dia nak the maximum value of y. So substitute sajalah. X equals to 5 over 2 dalam y ni balik. Okay, so kita dapat y equals to 175 over 2. Easy. Dapat 3 markah. Senang kan? Okay. Sebab tu jangan rasa macam tahu je differentiation, susah. Tak. Kita betulkan perception awak tu. Okay. Alright. Next, moving to example 13. Sorry. This is the application for rate of change. Okay. A curve has an equation of y equals to x squared minus 4x plus 6. Okay. Find the rate of change of y when x equals to 1 and x equals to 4. Given that x increases at a constant rate of 2 units per second. So when solving this type of question, jenis macam problem solving berayat-ayat ini, usually apa yang saya bagi ialah keluarkan maklumat apa yang ada. Keluarkan maklumat. So maklumat apa yang ada dalam ni, example 13 ni. Dia nak dy dt. Apa maksud dy dt ni? Sebab dia suruh cari apa? Find the rate of change of y. Rate of change ni, when we're talking about rate, dia lah over dt lah per time. Rate of change of something. Tadi speed kan, saya dah recap, kita dah recap tadi. Speed lah rate of change of distance. And acceleration lah rate of change of speed. So, dia nak rate of change of y. So, dy per dt over time. Okay. When given that x increase at constant rate of 2 units per second. Ni maksudnya dx per dt sama dengan 2. Dia increase, positif lah. Okay. dx per dt sama 2. So, over time, 2x ni naik 2 unit per second. So, dia nak cari y tu berapa. Okay. When apa? When x equals to 1 and x equals to 4 ni lah. So, yang ni, bila rate of change ni, nak gunakan chain rule tu. Okay, kita recap balik nak guna chain rule tu macam mana. Okay, awak nak dy dt. dy dt equals to dy per dx darab dx per dt. Kena wujudkan chain rule ni. Chain rule ni different for every question lah, bukan satu chain rule saja. Kalau tadi dy per apa tadi? Dy per dx sama dengan dx, dy per du darab du per dt. Yang contoh dalam chain rule yang kita tunjuk tadi. Tapi in this case per dt. Okay, so macam ni salah juga, tapi macam boleh potong dx ni tinggal dy per dt lah in a sense. Okay, so use this chain rule sebab nak cari dy per dt. Dx per dt apa? Ada 2. Nak kena cari dy per dx. So, dy per dx, differentiate sajalah dy y with x ni. Okay, so just differentiate it. So, you have 2x minus 4.
untuk yang ini. Okay. So plug in everything, dy dx equals to x minus 4, dx per dt sama dengan 2, masukkan balik dalam ni, dapat dy per dt sama dengan 4x minus 8. Masukkan saja. Okay, settle yang part tu. Yang so cari find the rate of change of y when x equals to 1 and x equals to 4. So maksudnya kena masuklah when x equals to 1. Okay, dapat dy per dt dia, masuk je lah, ganti dalam ni. 4 times 1 minus 8, awak dapat dy dt dia equals to negative 4. So, apa maksud dy dt equals negative 4 ni? Okay, maksudnya bila at that instant when x equals to 1, y itu berkurang sebenarnya. Berkurang sebanyak 4 unit. Okay, x memang increase 2 unit per second, tapi y itu berkurang sebanyak 4 unit. So, y decrease at rate of 4 unit per second when x equals to 1. Okay. Kalau when x equals to 4 pula, maksudnya apa? Cari, masukkan ganti balik dalam dy dt ni when x equals to 4. So, dapat dy dt equals to 8. Okay, ni sekarang ni positif. So, maksudnya y increases at rate of 8 unit per second. Okay, bila when x equals to 4, x tu increase 2 unit per second, tapi y tu increase 8 unit per second. Okay, right. This is kita guna saja, don't worry. Kalau tak faham, nanti kita tengok lagi contoh lain lagi. Which is contoh seterusnya lah ni. Example 2004. Question 31. Similar question ni. Okay, ni soalan saya SPM ni, 2004. Okay. So, two variable x and y related by the equation y equals to 3x plus 2 over x. Given that y increases at constant rate of 4 unit per second, find the rate of change of x when x equals to 2. Okay. Masa lebih kurang, tapi kita keluarkan maklumat dia dulu. Maklumat apa yang ada? Dapat dy dt equals to 4. Kat sini y increase constant rate of 4. So, dia nak apa? Dia nak dx per dt when x equals to 2. Okay. Tadi dia bagi dx per dt, nak cari dy per dt. So, sini terbalik. Okay, tak apalah. Apa-apa hal. Sebab kita dah terror kan. Kita cari je dy dx dulu. Okay, kat terror. Dah tahu kan topik differentiation. Cari dy dx. At least dapat satu markah. So, dy dx dia kita akan dapat. Complicated lah. Saya tak semestinya kena tinggalkan dalam bentuk macam ni lah. Saya nak mudah darab saya nanti. Saya tinggalkan macam ni. 3x square minus 2 over x square. Okay. So, kita bentukkan chain rule. Chain rule yang sama kita gunakan. Dy per dt sama dengan dy per dx times dx per dt. But this time around, yang kita substitute ialah dy per dt dengan dy per dx. Sebab ni kita nak cari dx per dt. Okay, tadi kita nak cari dy per dt. So, kita masukkan dy per dx dengan dx per dt. Example 13 sebelum ni. Okay. So, nak kena buat apa? Gantikanlah semua ini dan juga find the rate of change of x when x equals to 2. Ni dalam x ni. So, gantikan x sama dengan 2. Gantikan semua itu. Okay. This is part algebra. You need to be careful. Okay. Jangan main sebarang pindah darab bahagi ni. Okay. Be careful. Awak dapat dx per dt sama dengan 4 darab 4 per 10. So, dx per dt dia ialah 1.6. Okay. Tak tinggal 85 boleh. So, boleh. Okay. Alright. Okay. If you notice so far, saya memang tak tulis unit. Tak ada unit pun. Saya tak tulis pun unit apa-apa. Okay. So, this is cikgu fizik marahlah kat saya sebabnya untuk maths, awak tak perlu tulis unit. Okay. In fact, kalau tulis salah. Tapi kalau tulis betul tak ada masalah. Di-ignore saja. So, memang saya praktiskan, saya tak tulis unit. Kecuali degree dengan degree tu kena tulis lah. Okay. Other than that, tak ada. Memang 1.6 itu je. Alright. Moving on to second last example. No, ada lagi SPM question, bukan untuk example question 14, question 14, 15 kan. Okay. Now application dia untuk small changes. Okay. They ask you to find the small corresponding change in y equals to x square plus 1 when x increases from 1 to 1.02. Okay. Saya gunakan equation almost similar saja semua ni. The reason why sebabnya saya nak faham. Sebenarnya saya bukan nak uji awak algebra sangat, saya nak uji awak kefahaman tentang differentiation, application of differentiation ini. Okay. So, maklumat apa yang ada? Kan
when x increases from 1 to 1.02 ni adalah small changes in x. Okay. Small changes in x. So kita keluarkan, dapatkan 1.02 minus 1. So dapat small changes in x ialah 0.02. So yang kita nak cari sekarang ialah small corresponding change in y. So delta y itu berapa? Okay. Berkaitlah dengan asal-asal saya tunjukkan tentang limit-limit semua tadi. Okay. Tapi in this case, nak cari yang delta x, delta y itu nilai dia berapa pula, dia terbalik. Okay. So similarly, boleh guna macam yang saya, bila kita recap tadi, half chain rule tadi. So delta y over delta x tu is approximately saja, bukan sama dengan, approximately sama dengan dy per dx. So saya boleh tukarkan jadi delta y itu sama dengan dy per dx darab dengan delta x. Okay. So dy per dx maksudnya saya perlukan dy per dx lah. So y sama dengan x square plus 1. Cari dy dx ialah 2x. So gantikan dy dx dalam ni, delta x ada dalam ni 0.02, masukkan dalam half chain rule ni. So dapat 2x darab 0.02. So dapat delta y sama 0.04x. Okay. Tapi ni belum jawapan lagi. Dia nak kata ada term x. So nak kena cari lah. Oh, x apa? X ni dari 1 sebenarnya. 1 dari jadi 1.02. So x ni sebenarnya 1. So gantilah x sama dengan 1. So dapat delta y equals to 0.04. Alright. Dah jawab soalan dia. Find the small corresponding change in y. So delta y sama dengan 0.04. Okay. Let's have a look at the SPM question. This is SPM 2006, question 19, paper 1 juga. Given that y equals to 3x square plus x minus 4. Okay. Soalan A dia, find the value of dy dx when x equals 1. Okay. Straightforward, direct saja. So kena cari dy dx je. So dy dx dia ialah 6x plus 1. Tak payah ni tak buat makan ni, satu makan dapat ni. Differentiate term by term saja ni. Okay. And then when x equals to 1, dapat dy dx dia equals to 7. Okay. Dah menjawab soalan. Biar settle yang A. Yang B pula apa? Dia nak apa? Express the approximate change in y in terms of p when x changes from 1 to 1 plus p. From 1 to 1 plus p. Bukan 1 to 1 1 to 1 plus p. Where p is a small value. Okay. So x changes. So delta x from 1 to 1 plus p. So delta x apa? Delta x adalah 1 plus p minus 1 lah. So akan dapat delta x ialah p. So small changes for x ialah p. In fact kalau faham pun fahamlah, dia tambah p lah kan. Sebab 1 jadi 1 tambah p, p lah perubahan dia. So dia nak approximate change in y. So delta y lah dia nak. Delta y tadi macam saya dah beritahu, approximately dia lah dy dx times delta x. So dy dx sebenarnya kita dah cari tadi dalam ni. Kat bahagian A ni. Sama dengan 7. Sebab when x equals 1 kan. Ni buat x sama dengan 1 juga ni. So dapat 7. Yang ni delta x ni p. So delta y sama dengan 7p. Direct. Macam tu je. Dapat jawapannya. Settle ni. Okay. I know awak allergic. Your senior lah allergic. Macam banyak yang soalan. Sebenarnya 2020 hari tu. Keluar banyak yang soalan in terms of interval. Tak perlu guna calculator lah. Ya betul. Sebabnya tak ada calculator pun perlu kat sini. Pemahaman awak tentang this topic sahaja. Okay. So hopefully saya harap awak tak fobia lah. Nampak je how express in terms of macam rasa susah. Tak. Okay. Dia tak nak awak tembak-tembak je. Okay. Nak awak faham betul-betul. Okay. Moving on to question 15. Okay. Last example sebelum kita masuk SPM question lagi. Given y equals to 16 over x square, find the value of dy dx when x equals to 2. Okay, satu part. And second part dia, and determine the approximate value for 16 over 2.01 square. Okay. Ini application dia untuk approximation. Tadi, small changes. Okay, approximation ni apa? Dia ialah y plus delta y. Okay. So, nak kena cari apa? Nak kena cari delta y lah dulu. Tapi kita settlekan yang soalan first part ni dulu. So, y equals to, okay, saya suka naikkan dia dulu. This is indices saja sebabnya senang saya nak apa? Differentiatekan. So, dari y dx dia equals to negative 32 x power of negative 3. Okay. Ubah bentuk, dapat negative 32 over x cube.
So find the value of dy dx when x equal to 2. So ganti saja when x equal to 2. Ya, akan dapat dy dx equals to -4. Okay, dah settle first part. And determine the approximate value for 16 over 2.01 square. Okay. Nak buat apa macam mana ni? Okay, kalau tengok sini dia berkait lah soalan awal ni dengan yang ni. Ini 16 over x square, yang ni 16 over something square. Yang ni when x equal to 2. So sama macam 16/2 square lah. Oh, ada perubahan kecil sikit berlaku dalam x ni. Tadi 2, asal jadi 2.01. So delta x tu ada perubahan kecil sikit. Delta x tu ialah sebabnya determine ni, and determine macam hence lah, kena teruskan juga dari sini. Okay, so delta x tu ialah 2.01 tolak dengan 2 ni. So dapat 0.01. Okay, so S16 over ni lah y plus delta y. So saya nak cari delta y lah. So delta y tu berapa? Approximately dia ialah dy dx times delta x. Dy dx kita dah cari tadi dalam the first part, -4. And then delta x ialah 0.01. So saya dapat delta y equals to -0.04. Okay. So 16 over 2.01 square ni ialah approximately saja. Okay, approximately bukan betul-betul, dia ialah y plus delta y. So y plus delta y ialah yang kita cari balik lah, 16/2 square yang asal. And x equal to 2. Pluskan dengan delta y, -0.04. So apa dapat? 4 minus 0.04, 3.96. Okay. Sekarang ni soalan dia suruh ask you to approximate value. I know kalau tekan saja calculator, cuba kau tekan calculator. 16 bahagi 2.01 square tu. Tekan calculator. Awak dapat 3.960298.012. That one is the real value of it. Tapi sekarang kita nak approximate value menggunakan dy dx tu. Sebab tu dia approximate sahaja. 3.96. Okay. You might be asking, alah, dah kenapa nak kena buat susah payah macam ni? Okay. This one, simple expression, equation, function ini, memanglah boleh tekan. Kalau dah, bila dah go into engineering, nak buat kereta semua, dah complicated dah function dia. Okay, so dia nak perlu approximation sahaja. Okay. Alright. So, harap awak dapatlah idea of this approximation itu. Okay. It's 50 minutes more. Kita recap balik. Semua benda ini yang kita dah belajar sebenarnya. Dah settle lah. Kita punya topik for differentiation dah settle. Sebabnya tadi kita dah belajar pasal limit, and then differentiation, and then all this application ada 4 ni. Okay. So, hopefully, awak dapatlah the gist of it. Okay. Contoh yang saya ambil pun contoh yang simple-simple saja. Saya tak ambil yang algebra pelik-pelik sangat lah. Okay. Okay, now kita pergi kepada SPM question past years. Okay, tadi dah ambil sikit-sikit, ni ada lagi. Okay, yang mostly yang problem solving punya type of question. Okay, this is paper 1 for 3472 paper 1. Okay, kalau tengok okay. This is past year SPM, kita revisit balik. Cuma saya tambah sini, saya tambahkan color dia. Okay, color dia tu maksudnya inilah apa? Subtopik apa tadi? Okay, ada yang first derivative ataupun tangent or normal, ataupun turning points, maximum minimum, ataupun rate of change, ataupun approximation and small changes, and limit. Kalau tengok ni kan, contohnya 2003 ni kan, almost every subtopic terkeluar. So, if you have, kalau ada cikgu awak lah, cikgu awak tak spot biasanya, pusat-pusat tuition ni biasa, spot, seorang 2006 keluar ni, jangan percayalah. Okay, contohnya apa, rate of change ni, tak keluar, 2016 keluar balik. Ataupun limit ni. Dari 2003 tak pernah keluar, tiba-tiba 2018 dia keluar. So, tak perlu spot question. The moral of the story here, tak perlu spot question. Kalau faham semua, boleh faham, tak ada masalah. Okay, kalau tengok ni, faham je lah. And then dia tak adalah tanya semua semua pasal maksimum minimum, semua pasal tak ada. Dia biasanya dia tanya cukup lah. Term dia akan guna cukup cakup macam tu. Okay, dia cover semua mostly. Okay, kalau yang blur-blur sikit ni sebab dia gabung dengan differentiation integration. Okay, biasanya integration yang part cari area dengan volume tu. Okay, saja bagi hint kat awak untuk bersama-sama Cikgu Fauzi hari Isnin nanti. Alright. Okay, kita masuk soalan SPM. SPM 2014. Okay, dah recent sikit ni. Okay, due to high living costs,
Siva has planted several types of vegetable for his own consumption on rectangular shaped empty plot of land behind his house. He plans to fence the land, which has dimension of 6 meter and 4 meter. Find the line in meter, the fence he has to buy when the area of the land is maximum. 4 marks. Pelajar kan, kalau tengok sana, oh susah, salah problem solving. Padahal, kita tengok senang je. Ya, saya cakap senang. Tak. Kita keluarkan maklumat dulu. Maklumat apa yang ada? Okay, first thing first, saya tahu, okay, ada rectangular. Sebenarnya 6x times 4 minus x lah, tak kisahlah. Conteng jauh nak lukis ni. Supaya memudahkan pemahaman awak. Okay, so dia nak find the length. Dia nak apa sebenarnya? Fence. Fence sebenarnya pagar, perimeter lah sebenarnya. Perimeter dia berapa? When the area of the land is maximum. Okay, so kita dah cakap dia maximum minimum je dy dx equals to 0. Dy dx, tapi in this case by area of maximum. So in this case ialah dA per dx equals to 0. Okay, by area. Okay, dia tak sebenarnya dy dx saja, bukan y dengan x saja. Okay, so in this case area is maximum. Okay, so nak kena cari area dulu lah ni. So area of this plot of land ni, darab je lah. So area, kita cari perimeter dulu, perimeter bla bla. Nak cari nilai x lah. Okay. Nak cari perimeter, so perlukan nilai x ni. Okay, so kita cari area dulu, 6x times 4 minus x. So kita dapat area equals to 24x minus 6x square. Okay, so dx equals to 0 ni kan, carilah dA per dx. Okay, tak sebenarnya y dengan x saja, dA per dx pun boleh. So dA per dx sama kan 24 minus 12x. Senang je kan ni, just simple lah, tak ada complicated, apa nak kena quotient rule, product rule, tak ada, simple je ni. Okay, so dA per dx equals to 0, samakan, so akan dapat x equals to 2. Dah dapat x equals to 2. Nak cari perimeter tadi, masuklah balik dalam ni, when x equals to 2 tu, dalam ni 10x, dah simplify, masukkan je lah x equals to 2 dalam ni. So akan dapat 28. Tu je lah jawapan dia. 28 meter. Berapa step je ni? Yang ni soalan, tak ada masalah. Ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 je untuk dapatkan 4 markah tu. And differentiation dia pun yang simple-simple saja. Ni soalan SPM quite current juga, 2014. Taklah current tapi quite lah. Okay. So jangan awak nampak je soalan ayat-ayat ni terus macam susah, padahal tak susah mana pun. Okay. Alright, moving on to lagi soalan SPM. Soalan SPM lepas ni. This is student paper 1, 2016. The surface area of a cube increases at a constant rate of 15 cm square per second. Okay. Find the rate of change of its side length in cm per second when the volume of the cube is 125 cm cube. Okay, kita keluarkan maklumat dia apa dulu. Okay, keluarkan maklumat. Okay, kita ada cube sekarang ni. Okay, surface area of cube yang increase. Okay, so kalau tak tahu nak tulis di apa per dt, tengok unit ni pun dah dapat clue lah sikit. Dia ialah cm square per second. So maksudnya something cm square per second. So area per second lah. So dA per dt equal to 15. Sebabnya dia ialah area. So dia nak find the rate of change of its side length. So dia nak find so dia nak apa? Kita label lah x. Ni cube so semua x. Length with height dia semua x. Sama, cube. So dia nak rate of change of x. So dia nak dx per dt when v equals to 1 to 5. Okay. V ni volume tau, bukan V BTS. Kuat lawak kelak. Alright, so next, kita bentuk chain rule. Okay, the chain rule dia kita ialah dA per dt sama dengan dA per dx darab dx per dt. Okay, yang kita dah ada ialah dA per dt dengan nak cari dx per dt. So dA per dx ni apa kaitan dia? dA per dx kaitan dia ialah A equals to 6x square. Be careful. Okay, sebabnya bukan volume tau sekali ni, dia surface area. Satu cube ni ada 6 surface area dan satu surface area ini adalah x dalam x. Sebab tu A dia equals to 6x square. Okay. Ni knowledge awak sajalah. Sebab I'm not gonna lie. Saya waktu buat soalan ni saya tersalah tulis V sama dengan x cube. Padahal dia lah A sama dengan 6x square. Okay.
So dA per dS jadi differentiate sajalah. Satu term je, tak boleh dA per dS adalah 12x. Okay. So plug in everything masuk dalam ni, dA per dx sama dengan 12x, dA per dt ialah 15. So kita dah dapat ni. Tapi ni x lagi. Okay, biasanya dia cakap when x equals 1, tapi ni in this case when v equals 125. V. So macam ni nilai x dia. Kita tahu volume sama dengan x cube. X times x times x. So x cube sama 125. So x sama dengan cube root 125, 5 lah. So gantikan saja 5 masuk dalam ni. Awak dapat x per dt sama dengan 1/4. Okay. See, kalau faham soalan tu nak apa, it's not that complicated pun. Okay. In fact, dia punya differentiation pun satu ni je. Tak ada yang complicated sangat lah. Nombor pun cantik je, 1/4. Yeah. Alright. Moving on lagi. Ada sikit lagi soalan. Okay, this is SPM 2017, question number 1. Okay. Kalau dalam SPM biasanya kalau soalan nombor 1, soalan awal depan-depan tu ialah soalan tentang pengetahuan saja. In fact, this is soalan tentang pengetahuan saja. Dia uji kefahaman awak. Okay. Kata, saya bacalah soalan. Diagram shows the cubic graph y equals to fx. Okay. And linear graph y equals to gx. Yang ni. Okay. Point A lies on a straight line. Point B, C, and D lie on a curve. The tangent to the curve at point B and C are parallel to x-axis. Okay. Yang nak faham tu je sebenarnya. So yang tu maksudnya saya lukis tangent dia macam ni lah, parallel tu. Maksudnya dia maximum minimum point, dia tak nak cakap directly je lah. Dia lah maximum minimum point. Okay. So state which point that satisfy the following condition. Pakai pen lagi. So which point that satisfy dy dx equals to 0? Dy dx equals to 0. Tadi dah tahu kan maximum minimum. So B and C sajalah. So B and C. Okay. Kena both B and C. Okay. How about dy dx less than 0? Untuk soalan B. Dy dx less than 0. Tadi kita dah tahu tangent yang less than 0 maksudnya dia slant to the right sikit. So yang mana satu? B dan C ni definitely bukan dah sebab dia 0. D ni dia slant to the right, and A ni slant to the left, less than 0, negatif. So yang ni ialah A untuk soalan B tu. Sebab gradient negatif. Okay. Untuk C pula, D squared Y over DX squared greater than 0. Ini apa second derivative ni guna untuk apa? Oh, second derivative tadi ingat tak? Kita guna untuk cari sama ada dia maksimum ataupun minimum. Okay. So bila second derivative greater than 0 means dia pun dia smile. So maksudnya dia minimum point. Minimum point yang mana satu? C. Tu je lah. Tak ada perlu kira apa-apa pun. Dia hanya menguji kefahaman awak tentang all these things. Second derivative and first derivative. Alright. Alright. Next. Nah, ini soalan tentang limit. Saya includekan juga satu sebab senang. Find the value of limit 7 minus x square for x approaching 0. Ni ada x approaching 0. Jadi sila bersama. Sebab lama dia tak ada letak apa kena 0 tu. Okay, tapi in a way sebabnya pelajar-pelajar macam susah pada sebenarnya. Masukkan saja x sama 1 dalam ni. So 1 square 1, 7 tolak 1, 6. So jawapan ni 6. Tu je. Sikit hati kan kalau macam bayangkan cikgu yang menanda tu macam, budak ni tak dapat jawab 6 je padahal jawapan dia. Macam tu. Saya fahamlah hati cikgu bila menanda itu. Alright, so soalan B. F, the second derivative 2, if the first derivative fx equals to 2x cubed minus 4x plus 3. Dia dah bagi first derivative dia. Jadi, untuk soalan ni sebenarnya nak menguji faham tak f prime ni apa? Because ada pelajar ingatkan macam apa inverse function lah apa mengarut kat sini. So dia second derivative saja. Differentiate lagi sekali. Differentiate lagi sekali dapat 6x square minus 4. And then masukkan 2, nilai 2 dalam ni s f2, f prime 2 masuk 2 dalam ni awak dapat 20. Tu dia jawapan dia. 3 markah dapat macam free macam tu je. Okay. That's why I say jangan anggap macam differentiation integration susah sekali keluar soalan senang macam ni. Kau pula tak study apa-apa, tak sia-sia je gitu. Okay. Soalan senang je ni, soalan simple. Right.
straightforward punya question. Alright. Okay, moving on to paper 2. Okay, paper 2 type of question. Okay. This is soalan lama ni. Okay, 2003, soalan 9A. Diagram shows the conical container of diameter 0.6 meter and height of 0.5 meter. Okay. Water is poured into the container at a constant rate of 0.2 meter cube per second. Okay, masuk air, ada masuk air ni. Calculate the rate of change of height of the water level at the instant when the height of the water level is 0.4 meter. Okay, kita keluarkan maklumat dia dah. Same thing question, keluarkan maklumat. Okay, dia ada dVdt equals to 0. Okay, tak tahu water ni apa. Again, saya kata boleh tengok apa? Hint dia dekat unit ni. Unit dia meter cube per second. Okay, so dia lah dVdt, but volume of water. Okay, sebab dia tak tahu apa benda ni. Water, volume sebenarnya, volume of water. So dVdt equals 0.2. Positif kan? Sebab dia dimasukkan. Okay, and then dia suruh cari apa? Calculate the rate of change of the height. So dia nak dH per dt berapa when H equals to 0.4. Okay. Okay, ni rate of change. Boleh. Rate of change ini kena guna chain rule lah. dV per dt sama dengan dV per dH darab dH per dt. Okay, dah banyak kali buat chain rule tadi. Kan cerita banyak kali nak guna chain rule ni. Okay, so dV per dt dah ada. dH per dt yang kita nak cari, nak kena cari dV per dH. Okay, apa kaitan V dengan H? Untuk cone ini, volume for cone ialah 1/3 pi r square H. Okay, so nak kena differentiate ke ni? Boleh differentiate ke dV dH ni? Tak boleh sebabnya ada lagi R ni kat sini. Okay, R is also a variable. Okay, sebabnya R ni berubah-ubah. Radius kat sini lain, radius kat sini lain. R ni a variable. Okay, berubah-ubah. So, tak dicari. Okay, unless awak cari partial differential lah. Tapi tu dah level lain dah tu. Tak boleh cari ni. So, macam mana nak cari? So, soalan ni complicated sikit lah. Sebabnya awak kena gunakan ratio. Tapi kalau dah biasa buat soalan, keluar je dalam buku teks, dalam buku juga banyak soalan macam ni. Okay, you need to find a ratio of something. Sebab dia kata 0.6 dan 0.5. So ratio kat mana-mana sahaja, okay, sama ratio dia. When R radius ratio to height ialah 0.3 ratio to 0.5. Okay, sebabnya congruent triangle saja dibentuk sini. Okay, so tukar kepada apa? Proportion, awak dapat R per H sama dengan 3/5. So R ini sama dengan 3/5H. This is true for this cone saja, bukan untuk semua cone. This cone saja. Okay, R sama dengan 3/5H. So you can use this R sama dengan 3/5H masuk dalam ni, masuk dalam V ni. So kita akan dapat V sama dengan 1/3 pi. Pi ni tak apa tau. Pi ni a number 3.141 bla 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 tu. Okay. So masukkan, awak dapat V sama dengan 3/5 pi H cube. So yang ni dah boleh carilah dV per dH dia. Sebab hanya ada V dan H. Pi ni again tak apa, dia a number, constant. So so dV per dH ialah 9/25 pi H square. Differentiate saja. 3 ni turun ke depan. And then kurang kuasa 1. Okay. So boleh masukkan dV dH dah ada. dV dt pun dah ada. Masuk balik dalam ni. Awak akan dapat. Ni dV dt sama 0.2. dV dH ialah 9/25 pi H square. Times dH per dt lah. And then H equals to 0.4. Boleh masukkan. Awak akan dapat dH per dt dia sama dengan 125/36 pi. Okay, nak tinggal jawapan macam ni ke sir? Okay. Kalau awak kalau dia bagi use pi equals to 3.41 boleh. Okay. Boleh. Nak tinggal dalam bentuk pi macam ni pun boleh. Either one. Alright. So okay. Ini adalah contoh-contoh soalan susah sikit lah. Bukan susah mana pun. Kena kaitkan dengan benda lain. Okay. Padahal differentiation dia senang je kan ni. Senang je differentiate ni. Satu term je ni. Okay. Tapi yang menyusahkan dia ialah yang part-part ni. Yang katanya yang susahkan dia bukan differentiation tu. Orang lain yang susahkan dia. Saya je dapat nama. Susah. Alright. I know dah pukul 10. Saya teruskan sikit lagi. Sikit lagi. SPM 2005. Question 2A. Okay. A curve has gradient function Px square minus 4x. Okay. Sini gradient function. Gradient function tu tadi ialah dy dx ya. Dy dx tu. Okay. So gradient function dy dx sama dengan Px square minus 4x. Okay. Dia bukan y gradient function. The tangent to the curve at point 1, 3.
Okay, is parallel to straight line y plus x minus 5 equals to 0. Find the value of p. Okay, so nak kena cari yang parallel to straight line, tangent tu. Okay, so macam nak buat ni? Kena carilah dulu. Yang kat straight line ni, apa gradient dia? So y plus x minus 5 equals to 0. Tukar balik dalam bentuk y equals mx plus c. Aku dapat y equals to negative x plus 5. So m tangent kat sini sebab dia parallel. Sebab dia parallel dengan ni, m tangent dia adalah sama. So m tangent equals to negative 1. Sama dengan m sini. Okay. So sebabnya dy dx adalah gradient tangent. Ini gradient function adalah gradient tangent. So gantikan dy dx equals to 1 dalam ni. Dan dekat x 0.13 kan. X sama 1 lah. Gantikan, awak dapat p sama dengan 3. Okay. Kalau tengok dekat 3 markah je ni. Okay, kalau tak kira ni hanya dari soalan je ni. 1, 2, 3, 4, 5. 5 step yang simple ini membolehkan awak 3 markah. Itu kalau awak faham betul-betul apa konsep gradient function tu apa datang dari mana, parallel tu apa. Okay, it can be a simple question. Okay, jawapan dia pun bulat-bulat macam P sama 3. Rugilah kalau awak mensia-siakan topik kalau dia soalan yang mudah itu. Alright, jom pergi soalan seterusnya. Soalan second last ni. It is given the equation of the curve is y equals to 2x times 1 minus x power of 4 and the curve passes through P24. Find the gradient of the curve at point P. Okay, ni ialah y lah. So at point P. So gradient of the curve, gradient, so nak kena cari dy dx lah. Okay, so kalau tengok kat sini, kalau tengok ni kan, ni nak kena guna product rule. Tak boleh nak kembang-kembang. Okay, tak boleh 4 turun ke depan. Tadi ada student saya yang 4 turun ke depan. Tak boleh sebab ni ada term x ni. Kalau di number 2 saja boleh. Yang guna yang 4 turun ke depan, darat dengan differentiate dalam tu. Tak, sebab dia ada x sekarang ni. So you need to use product rule. Kalau tak nak use product rule, kena kembang lah 4 kali ni. Tapi kita pakai product rule sajalah. So using product rule balik. Okay. So let y equals to uv sama u sama dengan 2x. V sama dengan 1 minus x power of 4. Okay, so awak dapat dy dx sama 2 dan this dv dx sama dengan negative 4 times 1 minus x cube. Okay, ni product rule lah. Okay, plug in masuk dalam dy dx tu sama dengan v du dx plus u dv dx, awak dapat ni. Okay, bila sampai part sini, tadi dah ni kan. So nak cari mt ni nak macam mana? Mt ni dy dx sama dengan x sama 2 kan. So awak tak perlu nak simplify, nak factorize. Awak ganti je terus x sama 2 masuk dalam ni. Because I know some student yang macam nak juga simplify. Tak perlu pun. Sebabnya awak dah tahu awak nak guna. Awak nak mt saja, bukan awak nak dy dx, awak nak gradient tangent saja. So masuk sajalah x sama 2 walaupun dah dia masih lagi complicated macam ni. Tak perlu nak factorize, tak perlu apa, masuk saja 2 dalam ni. X sama dengan 2. It become easier sebabnya 1 minus 2 is negative 1. Okay. It is much easier lah. Kalau awak dapat mt sama dengan 18. So gradient tangent dia 18. Dah, habis dah? Bukan habis. Dah jawab soalan dia. 4 marks awak dapat ni. Okay. Usually mark dia kat sini 1. Differentiate mana-mana ni dapat 1. Masuk ni 1. Dan masuk nilai 2 ni 1. Ini MT ni 1 dululah. So 15 ni. Okay. 4 markah dapat easy like that lah. Right, B. To find the equation of normal to the curve at point P. Okay. Maklumat apa yang kita ada, dia nak my equals mx plus c lah. Tapi m tu normal. Okay. Dan normal to the curve mt times mn equals to negative 1. Dan gradient tangent tadi kita dah tahu sama dengan 18. So ganti je lah gradient tangent dengan 18. So akan dapat gradient tangent dia sama dengan negatif 1/18. Okay. So sekarang ni saya guna cara y equals mx plus c. Masukkan mn ni sama dengan dalam ni. So akan dapat 4 point P 4 equals to negative 1/18 2 x sama dengan 2 plus c. Cari nilai c. Okay, tadi saya tunjuk contoh y
minus y1 time equals to m times x minus x1. Tapi yang ni y max plus c. So ini nilai c. C dia ialah 37/9. Okay. So equation of normal dia ialah y equals to negative 1/18x plus 37/9. Again, tinggal sini pun dah dapat format. Dan okay, jangan tanya boleh selesai. Tinggal sini dah dapat format. Tapi kalau nak simplifykan lagi boleh start sini. 18y sama 74 tolak x. Jangan indicate the final answer saja. Okay. Okay, sebab saya guna apa? Komputer sekarang ni, saya boleh tunjuk je lah graf dia macam mana. Okay, graf dia macam ni. Okay. Dan dekat point 24 tu, sini normalnya hijau tu. Okay. Just to share with you lah macam graf dia. Alright. Alright, sampai kita soalan terakhir. Okay. Okay, this is soalan 2018, soalan nombor 6 dalam section A, paper 2. Dan soalan ini selepas soalan yang logo Mathematics Club tu. Okay. Dan saya ingat student saya keluar, dia kata susah. Sebabnya nampak complicated. Again, risau je. Risau. Tak. Awak semua soalan problem solving je susah. Padahal fahamkan betul-betul. Bila awak faham dia nak apa yang dia bagi, saya nak awak macam Polia cakap lah, the beauty in maths when you through without effort. Macam, oh ni je ke? Macam tu. Saya nak sampai tahap tu. Oh ni je ke? Okay. Diagram shows the front view of a park roller coaster track in miniature park. Okay. Miniature park bukan roller coaster betul. Okay. The curved part of the track of the roller coaster, yang ni lah. Okay. It is represented by an equation y equals to 1/64x cubed minus 3/16x squared. Okay. With point P as the origin. Okay. So keyword dia point P is origin. So kalau saya nak lukis y-axis, x-axis dia macam ni lah lebih kurang. So sini ialah y-axis. So sini ialah x-axis. Okay. Sebab P tu adalah origin. Alright. Find the shortest vertical distance in meter from the track to the ground level. Jarak terpendek vertical distance lah. So yang kat mana sebenarnya? Ground dia kat sini, kat bawah ni. Horizontal ground level yang sini. So jarak terpendek dia dekat sini lah sebenarnya ni. Kita tukar color pen. Dekat sini. This is jarak yang terpendek itu. Okay. So itu adalah jarak terpendeknya. Ni. So macam nak kira? In a way macam kalau tengok sini apa yang berlaku kat sini? Kat sini apa berlaku? Dia ialah minimum point sebenarnya. Minimum point ni. Okay. So dekat minimum point tadi bila sebab dia tak cakap minimum kan, sebab tu kau macam apa benda soalan ni. Okay. Bila kau faham betul-betul soalan tu apa? Oh ini adalah minimum point. So kena carilah minimum point. Minimum point dia ialah dy dx equals 0 lah minimum point. Kan? So ada y equals to ni. This is yang dia bagi. So kena carilah dy dx equals to 0. So differentiate dulu this one with respect to x. So akan dapat nampak complicated tapi sebenarnya x cube dengan x square je. Dan ada pecahan. Nampak complicated tapi dia simple je. So akan dapat dy dx sama 3/64x square minus 3/8x. So equatekan ini equals to 0. In fact awak tak perlu nak buat complicated factorial ni. Just factorial x saja keluar. Okay. So akan dapat dua nilai. X equals to 0 dengan x equals to 8. Okay. Of course lah ambil x equals to 8 sebab kenapa? Sebabnya yang 0 tu ialah origin. So sini bukan origin, sini originnya. So saya ambil x equals to 8. X equals to 8, nak cari value of y lah sini. So x equals to 8, masukkan dalam y ni. Okay, x sama 8 dalam ni, orang dapat y equals to -4. So koordinat kat sini sebenarnya ialah berapa tadi? 8, -4. Koordinat situ. So vertical distance dia, so sini -4. So sini -4, panjang sini 5. So vertical distance ni ialah 5/4 je. Distance so distance bukan vektor, so dia tak perlu negatif tu. So 5/4 je. So 1. Jawapan dia 1, bayangkan. Jawapan dia 1 je. Panjang-panjang soalan, bukan panjang lah, complicated soalan tu macam jawapan dia 1.
Say very easy. 6 markah kot ni, 6 markah kot soalan ni. 6 markah kan? 6 markah. Okay, soalan macam ni nampak macam complicated tapi sebenarnya dia ialah simple. Okay, as long as faham masalah dia apa, it can be simple. Okay, dan jalan kerja ni tak panjang mana pun. Yang complicatednya algebra kan, salah algebra lagi. Okay, tak ada algebra pecah-pecahan je tu. Okay, other than that jawapan dia 1. Alright, so hopefully we end with this question. Saya dah makan masa lebih 13 minit ni. We end with this question. Awak jangan rasa tertekanlah dengan differentiation ni, okay? Because it is not that hard. Kalau faham konsep dia apa, okay, boleh, okay. So I think that's all from me.